pelajaran tadi adalah ni. Okey, so far dari awal sampailah terkacaunya siaran langsung tadi, ada persoalan ataupun mungkin ada yang tak faham kena ada question cikgu untuk rekod. Yes, saya izinkan untuk penggunaan diri sendiri dan untuk grup kita semua. Dan dilarang, saya tak sarankan dijual ataupun dikongsi dengan yang lain. Nanti saya jual. Okey, tak ada soalan so far. Nice, alhamdulillah Zudin. Okey, now saya boleh sambung balik pelajaran kita pada hari ini, which is Chelsea dah sentuh identify market mover. Okey, tadi saya stop dekat nak identify market mover ni valid ke tak valid. Konsep, yes, breakout kita dah ada konsep breakout which is here, right, buy. Konsep dah nampak, dia break ke atas, of course buy, menurun adalah sell, dan VV menaik, VV menaik. Oh, need permission from historical. Okay. Very sorry. Okay, tak apa, saya record dengan korang lah. Sorry. Okay. Now buy, okay, sell, kita dah faham konsep-konsep dia. Tak perlu risau, saya dah record. Tengok. Saya pastikan lagi sekali, takut tak record. Okay, nice. Saya dah record. Konsep BO. Ada breakout, bukan kita tak, bukan cakap, aku dah miss flight lah. Aku tak sempat entry. Tak, itu baru memenuhi syarat pertama, which is konsep dia breakout. Konsep kedua adalah pullback entry, simple, ZK ataupun bahasa lain dia, itulah konsep breakout. Kita adalah breakout, and then second breakout, barulah senang kita nak tarik trend line tu. Saya akan contohkan dekat chart macam mana nak identify benda ni dengan dasar tadi. Tengok kat sini. Okay, ini saya tengok kat time frame gold ni, saya akan contohkan carpet gold dulu. Saya akan ubah candlestick ni menjadi line chart. Okay, nampak? Line chart. Saya nak backtest, korang backtest lepas ni mungkin 100 screenshot. Aku tak kisah korang nak buat berapa, yang penting korang faham apa yang korang buat. Follow SOP, bukan backtest, tak tahu apa nak buat. Itulah guna ilmu yang kita ada pada hari ini untuk kita backtest. Now, saya tengok di sini ada first breakout and then adanya VV menaik. Correct? Nampak? As I said, kalau korang dah lama marking, korang dah lama backtest, memang korang tak perlu kat trend line ni. Sebab saya tengok first breakout ni first dulu. And then nampak VV yang menaik and then first breakout mudah untuk kita tarik trend line. Okay. Tengok dulu. Ni. A and A. Tetapi menaik. Boleh ke tak? Tak. Saya tak ajar pun macam tu. Sebab yang saya ajar adalah VV yang menaik dan AA yang menurun. Ni, AA yang menurun betul. Tapi ada ke first breakout? Tak ada kan? Buat apa nak marking? Okay, yang ni ada first breakout and then A. Sini pun ada AA. Correct? Be flexible. Ambil je macam tu. First breakout, orang nak smart, yes boleh. Ambil cun-cun kat pick dia tu. Macam tu. And then first breakout, which is for buy, kita target for buy, this one kita target for sell. Saya mark lagi, okay, sideways macam ni, macam mana? Mark je. Kat sini pun ada juga betul. Sini, betul. Mata saya dah tajam. Saya nampak A kat sini A. A tak semestinya tajam macam A, betul-betul A. Kalau macam tu, itu susahlah. Sekarang tengok A yang menurun and then ada first breakout. Nah ini je, simple je, kecil je. Jangan terlalu kesilapan student sebelum ni. Dia tarik macam ni, besar-besar macam tu. Sehingga kan benda yang kecil pun kita terlepas pandang. Saya tak nak macam tu, okay? Ni benda yang kecil macam ni pun korang terlepas pandang disebabkan korang terlalu fokus mencari A yang terlalu jauh dan terlalu besar. Mungkin macam ni, mungkinlah. Sini pun boleh juga macam tu. Okay? Tengok sini saya dah mark AAVV. Benda ni saya repeat balik-balik, simple je. Orang boleh backtest pun 100 kali kan. Orang boleh faham dan nampak. And then di sini adalah, as I said, market mover, correct? Ni, yang pecah ni, breakout ni adalah market mover. Tetapi nak confirmkan betul ke itu market mover yang valid? Itu yang kita nak. Betul ke market mover ni yang valid? Okay, korang dah copy dalam nota korang. So, kenapa saya tak? Okay, saya tahu mungkin ada yang sekarang tak ambil kertas and pen.
Tapi cuma harapkan saya rekod dan saya share balik. Tak, saya tak sarankan begitu sebab saya lebih suka student ni dia lukis balik. Apa yang saya cakap, apa yang saya tulis, dia orang lukis balik. Sebab kalau tangan ni bergerak, melukis balik, otak kita pun bergerak, sebab tu kita boleh hafal dan faham secepatnya berbandingkan kita melihat dia dan mendengar. Ada beza. Sebab tu dulu sekolah, cikgu cakap, balik rumah lukis balik. Ada sebab dia kenapa. Rupanya sekarang aku baru faham. Habis sekolah baru aku faham. Dia salah aku. Seorang macam MK. MK mana? MK klik. MK klik. MK ni dekat aku sekarang. MK boleh nyanyi. MK dari Tawau. Tawau apa tu? MK. Aku kalau cakap Tawau, menangis orang ni. Okay, gurau. Tak boleh stres kalau belajar. Kalau guru tu stres, serius dia mengajar, tak masuk. Aku escape. Sebab tu aku escape. Sebab cikgu terlalu serius. Okey, berbalik semula pada pelajaran. Orang lukis, kalau dah lukis, okey, alhamdulillah. Kalau tak, kita pulang pada orang. Okey, kita dah nampak, kita dah marking trend line A, N, B. Betul? Betul. Saya jawab sendiri. Now, saya nak cari konsep ni, which is, no, wrong. Saya takkan setukan two back ni dulu. Nak kenal pasti first breakup ni kat dalam zone-zone ni, kat dalam area between trend line ni and then first breakup ni. Betul apakah yang saya nak cari? Kan saya dah cakap market mover. And then market mover ni, saya panggil adalah market mover. Market mover ni, aku panggil sebagai key area. Harap korang faham ya. Just benda ni saya cuba simpulkan sesimpel mungkin. Key area, saya panggil key area. Okay, saya kena contohkan apa maksudnya key area ni. Sebab saya kena relatekan benda ni ke sesuatu, benda ataupun tempat supaya korang boleh cepat menangkap dan faham. Key area, area bahasa Inggeris, bahasa orang putih, orang buliknya area. Bahasa Melayunya kawasan. Kawasan, area kawasan. Saya tak tahu bahasa lain selain kawasan. Yang saya tahu cuma kawasan. Dan kawasan dari segi kefahaman, dari segi kita apa yang korang faham, kawasan ni adalah begitu besar. Suatu tempat atau kawasan yang besar, which is kawasan parking macam tu. Okay, saya contohkan bilik yang tempat korang duduk sekarang. Bilik, kawasan, area. Orang duduk kat kawasan tu terlalu besar. Kalau korang entry kat kawasan tu, tak selamat. Orang boleh sesat. Sebab tu area ni besar, kawasan ni besar. Cuma ada pintu-pintu khas. Contoh dalam bilik ni, ada pintu khas yang masuk dan keluar tempat yang sama. Ataupun bentuk tempat keluar dan tempat masuk tu adalah sama. Itu dipanggil level, which is kita akan cari sampai dalam di mana pintu ni, di dalam kawasan ni, di mana area dia, di mana di dalam kawasan ni yang tempat paling selamat kita nak entry, tempat nak selamat nak keluar. Macam tu. Faham? So area ni besar. Jangan nampak area ni, lepas ni saya akan tunjukkan apa yang saya masuk dalam area tu. Jangan nampak area ni terus entry. Sebab itulah korang plotting dan macam mana ni? Timbullah teknik terbaru korang, which is teknik berharap. Ni boleh ni. Tunggulah. Lepas ni naik dia terjun. Kalau MC pun tak apa, reda. Macam tu contoh. Teknik berharap yang satu dunia gunakan. Kebanyakan 99% menggunakan teknik berharap. 90%, 95% dan 5% tu teknik yang ada betul-betul dengan disiplin. Teknik berharap ni buanglah. Yes, I've been there juga. Mengharap, saya kasih tahu saya punya kampung, bye. Ni saya punya kawan ni dulu dia bye happy, profit. Satu kampung dia beritahu bye. So MC, kena buang kampung. Yes, teknik menuju MC. Betul. Teknik harap. Benda ni susah nak buang, betul? Okay, jadi key area untuk cari entry point, key level untuk entry point, betulkah itu cikgu? Macam mana ni? Jadi key area untuk cari entry point. Yes, betul. Key level untuk entry point. Yes, betul. Cari entry point first. And then kita akan cari lagi. Yes, saya akan sentuhkan satu-satu. Okay, betul. User? Susah. User nama dia. User? Betul. Apa yang dicakapkan tu betul dengan kefahaman kau.
Mungkin yang lain ada dengan kefahaman dia sendiri. Okay, insyaAllah. So, key area dah faham. Area kawasan besar, kita kena carikan, cari dalam area tu di mana pintu selamat ataupun emergency exit. Itu emergency exit tu hati-hati. Yes, jangan ada timbul yang berharap. Kurangkan syubhat dalam berjual beli. Tolak syubhat, tidak baik. Okay, key area. Ini yang part-part yang paling syok. Orang pun pernah tengok kat IGTV Poll, kat mana-mana, kat IG yang saya post, which is bentuk candle ni. Key area. Betulkah tempat first breakout itu berbentuk begini? Key area untuk yang itu boleh fokus masjid ke cikgu. Kau ni belum habis ilmu dah nak full margarin. Full margarin kat roti pound je. Kat roti je. Kat ni, aku tak sarankan kau guna full margin dulu. Kau kaji dulu 100, 1000, then kau nak full margin, full margin. MC jangan call aku, okay? Okay, gurau. Now, korang boleh kaji benda ni dan korang boleh check signature entry korang. Seperti signature entry saya akan full margin lah. Depends dengan MM korang, risk and reward korang. Saya tak akan ajar MM, itu terpulang oleh orang. Macam mana korang. Tapi saya so far SL saya nipis je. 3-5 pips mungkin, tak lebih 10 pips ataupun lebih daripada 15 pips. Okay, now tengok kat sini adalah candle. Yes, strong. Saya akan lukiskan balik candle ni, candle buy. Hadirnya candle buy, dia tinggalkan shadow kat atas. Then book, turun ke bawah, tinggalkan shadow balik. Terjadinya candle buy, dia pernah pergi ke atas dan meninggalkan shadow. Okay. Dan kat bawah ni, dia tinggalkan shadow. Candle buy. Simple benda ni. Hadirnya candle sell kat sebelah menelan habis. Maksud, okay, kejap. Faham. Telan habis. Dia kena pergi ke atas, dia akan pergi ke atas. Yes, betul. Oh, ini Gulfing yang kat IGTV Poll pun aku dah belajar. Yes. Aku nak expand satu persatu Gulfing ni. Apa dia Gulfing? Siapa bagi nama? Aku tak perlulah sejarah. Okay. Kalau lah tak ada sejarah ni, sejarah Gulfing yang dia bagi nama oleh orang Jepun ataupun orang putih yang bagi Gulfing, tak tahulah apa dia nama dia. Okey, contoh korang pergi ke kedai mamak, kedai runcit. Okey, maaf ya, di sini saya kena contohkan. Yes, saya kena contohkan supaya korang lebih faham dan mengerti cepat. Okey. So contoh korang pergi ke kedai runcit, gerai. Hello, bye. Kenapa baras gula ni turun dia punya harga? Disebabkan shooting star kah? Sebab dia reject Bollinger Band kah? Sebab dia reject moving average kah? Price dia jatuh. Sebab dia reject benda ni, sebab tu dia naik harga gula ni. Takkan korang rejectkan benda tu sebab shooting star kah dia terjun harga gula ni. Betul. Tak betul lah. Kalau guna shooting star, ramai memang entahlah, aku pun tak faham. Itu nama yang kena bagi oleh orang-orang yang di luar sana, which is engulfing ni. Sebenarnya dalam engulfing ni kita nak tahu apa maksud engulfing ni. Engulfing ni, kalau bahasa kamus dia adalah menelan, to surround or to cover it completely. Kalau korang nampak, kalau korang nampak kat sini, apa yang maksud saya menelan? Dia telan habis. Tengok kat high zone, high buy ni. Nampak low buy ni. Dia telan kan habis. Ditelan oleh siapa? Candle sell ni. Ini dipanggil valid engulfing. Aku nak tunjukkan valid dan valid yang orang rasa okay. Engulf valid kalau telan gula hijau, telan shadows. Okay. Sabar, saya akan contohkan satu. Nice question. Ini satu yang valid. Nampak engulfing. Mungkin kat Google banyak, tapi ramai orang tak tahu macam mana nak gunakan engulfing ni. Bukan nampak engulfing ni terus cerita. Okay, ini contoh engulfing yang valid, which is engulfing sell. Dia telan habis candle buy yang kecil sebelah dia. Okay, nampak. Now, ini dipanggil market mover. Okay, nanti. Saya contohkan lagi satu. Hadirnya candle buy si kecil. Ya. Contoh lah contoh. And then, tibanya candle sell. Tak pergi atas pun. Faham? Okey, nak tanya korang, adakah ini valid? Boleh jawab, tolong jawab.
Secepatnya jawab. Tak, tak, valid, valid, Izzuddin, Jamie, valid, ui. Okey, valid, tak, valid, tak, tak. Macam komputer pula. Okey, valid. Okey, bagi yang menjawab valid, kenapa ianya valid? Boleh explain? Please explain. Izzuddin, explain kenapa valid. Jamie, explain kenapa valid. Afzal, tak. Okey. Sebab telan body. Okey, good. Sebab did dah apa ni? Dia dah telan bias bola. Okey, shadow tak strong kalau good. Okey, good. Bagus. Ini yang saya suka. Berani menjawab, berani ini yang saya suka. Yes, good. Terima kasih yang menjawab. Nothing valid kena telan body yang shadow. Afzal, Afzal, steady Afzal. Afzal ni dah lama follow IG aku. Dari aku start dah. Tapi tak pernah tengok muka Afzal. Afzal, apa khabar? Sebab very significant drop. Ui, okay. Very significant drop. Okay. Good. Baik, alhamdulillah. Good, Afzal. Okay, fokus. Ya sebenarnya dia tak valid. Kenapa dia tak valid? Tak ada shadow pun telan habis kat dalam ni. Faham? Menelan. I nak menelan. Boleh faham? Ini tak valid. Okay. This one is not valid. Not valid. Okay, no smoking. Not valid. Now, tengok. Satu lagi contoh. Hadirnya si Candlelight. Dan membuat shadow juga. Okay, walaupun tak smart, selama seorang faham. Faham si Candle Self hadir, tapi tak pergi habis. Atas nampak aku buatkan contoh-contoh gerakan Candle Movement. Kat bawah. Yes. Okey, ramai-ramai menjawab. Boleh? Adakah ini valid? Tengok beza dia candlestick ni. Adakah itu valid, kawan-kawan? Tak, tidak, tak. Okey, sebab okey. Okey, valid. Ui, cuma Muklis, valid bagus Muklis. Hafiz bagus. Hafiz, kenapa valid Hafiz? Kenapa you kata ini valid? Ini Arafat Azman. Sebab shadow sell tak telan shadow buy, tak valid. Okey, bagus jawapan dia. Hafiz, saya nak tanya Hafiz ni. Hafiz Awanano, macam mana? Kenapa tak valid? I mean valid. Kenapa dipanggil ini valid? Tinggal ni. Okay, good. Okay, jawapan yang paling bernas. Yo. What's up, yo? Apa yo? Yo, what's up? What's up, Muhammad Azek? Kenapa yo? Apa dah yo? Kalau bahasa aku apa dah yo? Okay. Actually, benda ni valid. Engulfing dipanggil valid. Suppress. Yes, ada yang tengok kat IGTV Paul, dia cakap tak valid. Abang saya cakap tak valid. Tadi dia cakap valid. Macam mana ni? Mana yang betul? Okay, fokus. Yes, it is valid. Tengok ya. Kenapa dia valid? Disebabkan shadow kecil ni dah masuk kat dalam kawasan ni. Apa ni? Kawasan apa ni? Saya panggil. Zone apa ni? Zone high. Ataupun high zone. High zone lah ya. Okay, di sini low zone. Correct? Sebab dia dah masuk kat dalam zone ni. Ni. Shadow dia masuk dalam zone ni. Walaupun dia tak dalam habis. Kecuali yang macam ni, tak masuk pun. Tak ada shadow pun. Okay, boleh faham? Betul, cakap Hafiz. Mungkin kat tempat kecil, yes, dia menelan. Dah makan. Yes, correct. Kita tak tahu kat dalam, dia telan pun. Okay, kat F15, kat H1, macam tu. Tak tu kena hati-hati. Benda ni valid. Okay, dua ni valid. Ini dipanggil
dipanggil apa nama inggaf yang valid. Okay? Ini simple inggaf. Kalau aku cakap pasal blend inggaf lagi, mungkin korang akan confuse. Okay, so far boleh faham? Saya nak information korang. Kalau korang tak faham, saya boleh ulang balik. Tak faham, tapi dia tak faham, tapi dia tak telan shadow. Tak telan shadow by sebelah pun. Okay, dia faham dah, faham cikgu. Lepas cuba naik dari gambar untuk buat dia di sebelumnya. Nice jawapan Muklis. Muklis Haji Fadzil telah menjawab dengan tepat sekali dan cantik jawapan dia, amat bernas. Betul ke? Betul Muklis? Faham Izzat. Okay, cantik. Okay, Nur Sakinah. Nur Sakinah Razali tak faham. Dia tak telan shadow by sebelah pun. Okay, betul. Yes, as I said, ini yang tak valid. Yes, inggaf ni to surround or to cover it completely. But this one, dia nak try break ni. Dia nak try break high shadow, high price buy ni tapi gagal. Sebab tu dia di situ je. And then, sebab percubaan dia tu, sebab tu dia valid. Dia try nak makan tapi tak boleh makan habis. Tapi dia dah cuba mencerobohi kawasan high zone, which is valid inggaf. Okay? Valid inggaf. So shadow pun main peranan. Saya akan tunjukkan kenapa shadow ni main peranan. Bukan body saja. Yes. Good Jamie, bagus. Shadow tu tak kira panjang atau pendek asalkan price pun masuk shadow. Yes. Correct Paul. Jimmy cakap tentang shadow. So shadow pun main peranan. Yes, of course. Shadow pun main peranan. Sebab bukan body tu je ada harga. Kat shadow ni pun ada harga juga. Sekejap saya nak tengok balik. Mungkin ada. Yes, betul juga. Ada 7. Saya ada rekod juga. Okay. Wait. Saya akan tengok balik siapa yang join malam ni. Nur Aiman. Siapa Nur Aiman? Saya. Okay, ada grup kata Elia. Ya, saya belum hafal nama seorang-seorang, so minta maaf. Ya, okay, good. Aris, okay. Izzuddin. AC. Saya takut Warren Buffett ada dalam ni. Kalau Warren Buffett ada, mati. Zayani Nahida. Okay, boleh kenalkan diri Zayani Nahida. Siapa tu? Saya. Okay, ada kat dalam grup? Tak apa, cikgu tak marah. Okay, good. Okay, I think semua okay lah. 27 mungkin. Abang Malik ni dah kahwin ke belum? Soalan. Abang Malik ni dah kahwin ke belum? Kahwin dah, nikah belum? Nikah belum? Kahwin dah? Saya ada adik perempuan masih single. Masya Allah, Muslim. Astaga. Susah macam ni. Okay, saya hilang nak ajar apa. Okay, sekarang saya nak bincang tentang perkahwinan saya. Astagfirullah. Mak saya janda. Allah. Astagfirullah. Okay. Tak nak. Serius. Okay. You jadi bapak dia. Aduh, okay. Berbalik pada soalan ni. Kalau shadow sell lebih panjang dari shadow buy, dikira valid? Yes, of course. Okay, Araf Azman. Kalau shadow sell lebih panjang dari shadow buy, dikira valid. Maksud dia shadow yang ke atas ni kan? Macam ni, contoh macam ni, correct? Betul. Ya, okay, yes, of course. This one, perfect inggaf. Ini yang paling sempurna inggaf dia. Dia telan habis. Okay, faham? Yang ni kurang sempurna tapi valid. Yang ni langsung tak sempurna.
tapi dia memang tak valid. Okay, boleh faham? Kalau shadow by panjang, kalau body cell lebih dari body level, okay, valid. Yes, betul. Kalau shadow je yang tak valid attribute, yes, betul. Okay, you make it simple. Okay, macam ni maksud si Arab tu, betul. Okay, saya contohkan macam ni. Adanya kena by datangnya shadow macam tu. Okay, sekecil je. Okay, jangan bulat-bulat macam ni. Korang cari kat chat tak? Saya nak korang faham konsep dia. Ni, betul. Ini kan yang you masukkan. Tak lukis shadow pun tak apa. You dah nampakkan dia telah habis. Okay tuan, thank you. Ya, yeah. Good. Okay, boleh faham sekarang? Itu pun consider inggaf. Inggaf, menelan. Menelan. Okay, menelan. Yes, cantik soalan ni. Kalau sama warna dikira juga. Yes, sama warna pun dikira. Macam contoh, sama warna tu macam ni. Tapi jarang-jarang berlaku. Kalau ada berlaku, abnormal lah. Benda tu pun boleh hati-hati juga. Okay, ini cancer cell. Saya tak perlu lukis shadow. Ni. Ini dia makan saudara dia sendiri. Faham? Bull makan bull. Sebabkan not bull, dia makan bear. Disebabkan tak ada daging lain lagi. Sebab tu dia telan sendiri. Kalau echo cell shadow tu panjang kira telan, dia kan. Maksudnya echo cell shadow tu panjang dikira telan juga kan. Okey, itu sekarang saya contohkan saya ni. Saya faham maksud awak. Saya faham. Which is blending lah. Saya akan contohkan satu-satu. Okey, so far korang faham market mover ni apa yang kita nak cari. Kita nak cari kat area tu betul ke tak ada bentuk-bentuk ni. Itu yang kita nak pastikan. Okey, boleh saya faham juga. Next. Nice. Now guys, tengok yang kita dah marking tadi, kita dah marking dari mula dari sini. Kita tengok post breakup ni, bentuk inggaf ke tak? Bentuk inggaf ke tak? 1 2. Ramai-ramai jawab bentuk yes. It is bentuk inggaf. It is yes. Kalau ditelan 2 atau 3. Okay, Paul, later ya saya expand yang tu. Inggaf betul. Yes. Okay, saya akan expand yang Paul tu dan yang lain-lain. Saya akan bongkarkan malam ni, I mean ya. Saya akan contohkan satu persatu maksud orang. Okey, bentuk inggaf valid. Okey, correct. Breakout. Okey, correct. Di sini betul, ada tadi saya markkan. Di sini ada first breakout. Tengok. Is it valid inggaf or not? Ramai-ramai jawab. Ni, dua ni. Yang first breakout ni. Tak valid. Not. Okey, tak. Okey, good. Korang dah nampak kan? Disebabkan itulah orang sell kat sini and then di sini dia aku nak TP lah sebab ada demand zone, ada inggaf kat sini, bahaya. Actually tak bahaya pun. Kalau korang kurang ilmu, yes, it is bahaya. Tapi cuba korang tengok apa dia buat. Dia break je. Kan sayang kalau korang TP dah dapat sell pucuk ke atas. Okay, boleh nampak? Okay, contoh lagi yang kita dah mark. Ini 1 2 first breakout. Tengok apa ada. Kosong, gap. Nampak tak gap? Leave it. Manipulate market or benda ni tak ada data pun. I mean, leave it. Just leave it. Okay? Kecuali lah ada inggaf kat situ. Okay, boleh faham? And then second ada first breakout kat sini. Inggaf ke tak? Tengok. It is inggaf. Sempurna punya. Valid punya. Yes, good. Okay, tengok kat sini. 1 2 first breakout. Ni, 1 2. Inggaf ke tak? Inggaf, right? Valid juga. See? Okay, nice one. Saya buang prospectus sebab sometimes dia cover kita punya shadow. So confused, tak nampak. Okay, nampak. Clear. Yes, good. Okay. So, orang dah faham. Inggaf ni kalau korang faham, inggaf ni adalah penggerak market. What I mean is adalah market structure. Penggerak market ni of course big player, Wall Street ke, bank ke, mana ke, Capital ke, apa ke, memang dalam penggerak market. Kita ni retail trader, follow je market tu. Sebab ni market ni dia dah tinggalkan kesan.
Yes, kalau korang kaji pun tahun-tahun yang sebelum ni ataupun yang berbulan-bulan disebabkan market structure engulf ni lah, price tu ikut arah dia. This one we call it engulfing sell, engulfing sell, engulfing buy, engulfing buy. Okay, dapat bezakan engulfing sell, engulfing buy dengan mudah. So penggerak market adalah engulf. Okay, now contoh kat sini dipanggil engulf sell ke tak? 1, 2. Boleh ramai-ramai jawab. Yes, sell, correct Carol. Okay. Okay, boleh faham, nampak. Okay, cantik. Yep, okay, good. Good. Engulf buy is for buy, engulf sell is for sell. Correct. So ini apa dipanggil ni? Engulf sell, correct. It is engulf sell at first. Tetapi di break, dipecahi. Bermakna ni orang kena faham. Saya nak tunjukkan yang masuk engulfing fail sell ini dipecahi di sini. Nampak? Pecahkan kat sini. Yes, supposed to be engulf sell ni kita sell, tetapi dia gagal, dia pecah ke atas, dia akan menjadi engulfing fail sell. Engulfing fail sell. Bukan bermakna engulfing fail sell ni kita akan tak digunakan lagi. Yes, it is still valid. Okay, saya akan explain. Ambil perhatian korang, ambil perhatian. Engulfing fail. Apa maksud dia engulfing fail? Engulfing fail ni adalah tanda dia nak reversal. Okay, dia nak reversal buat counter. So kita akan counter lah. Contoh engulfing fail sell ni simple je. Engulfing sell is for sell, engulfing buy is for buy. Tetapi engulfing fail sell kita akan counter buy. Faham? Engulfing fail buy kita akan counter sell. Simple. Itu je dia punya prinsip. Okay? Faham? Nice. So, kalau korang nak sell di sini, betul ke dia punya SOP ada? Which is AA and then first breakout. Tak ada kan? AA menaik adalah. Saya nak AA turun. I mean VB yang menaik. Okay. Saya akan explain kenapa dia break itu. Kenapa dia break kat sini. Di dalam keadaan set dia. Macam mana nak bagi betulkan kalau. Okay. Okay, bagus. Saya akan explain satu-satu. Tapi korang tak boleh nampak kan maksud saya engulfing fail. This two, 1. Tengok kat sini, tengok arrow saya 1, 2. Adakah ini engulfing sell? Pada mudahnya, ianya adalah engulfing sell, correct? Yes, Paul, yes. Betul. Tetapi ianya dipecah. Korang pun boleh nampak ianya akan pecah sebab tak ada SOP kita pun. Ni, VB kat sini, di sini ada tak first breakout? Tak ada. VB menaik, betul. Kat dalamnya ada tak VB menaik? Tak ada kan? Sebab tu dia pergi atas. Kita pun boleh tahu dia akan engulfing fail. Correct? Kita tengok dia punya candlestick engulfing. Saya akan cari peluang untuk buy counter balik kat sini. Boleh faham? So engulfing fail saya kita akan counter buy. Kalau korang tengok kat sini, okay, sekejap. Sini, kalau korang nampak di sini engulfing sell tetapi dipecahi disebabkan dan dia menjadi engulfing fail sell. Kalau korang nak sell tu kat situ, apa reason korang? Ada tak VB yang menaik? Tak ada kan? Kat dalam tu. And then di sini first breakout, betul. SOP kita apa? VB yang naik, AA yang menurun. And then ada first breakout. Ini ada first breakout je tapi tak ada SOP yang kita mahukan. Tetapi saya takkan buang benda ni, which is benda ni paling saya favorite. Terbuka mata. Wish. Hati-hati kau. Terbuka hijab mata. Okey. Kalau tengok chart okey. Jangan tengok yang lain. Susah nanti awak tidur. Awi. Nyanyi sikit Awi. Okey. Tengok kat sini. Engulfing fail kita akan counter buy. Jangan cakap benda ni tak ada guna lagi. Ini favorite saya. Saya akan counter buy. Saya akan cari reversal. Yes, as I said, ada reversal. Betul tak konsep dia? Breakout. Nampak breakout kat sini. Breakout yang pecah. Konsep kedua adalah pullback. And then kita entry. Okay, saya akan cuba tunjukkanlah. Tengokkan benda ni. Tengok kat situ. Yes, ni.
dia pull back kat sini, dia breakout, dia pull back kita entry, zero float. Ya. Macam mana nak dapatkan? Okey, nanti saya tunjukkan. Ni. Nampak? Kita go buy. Faham? Boleh nampak tak? Korang boleh faham? Ataupun ada yang lost? Are you guys follow me? Wow, wow, faham. Nice one. 50%, yes, 50%. Saya kasih kurang, 50%. Nampak. Cantik tu. Okey, tengok kat sini, slow, nampak. Okey, saya slow. Minta maaf. Bukan kaleng-kaleng ni. Oi. Okey, mantul. Tengok kat sini, hingga fail. Di reject sini, dia terbang balik. Kita counter buy kat sini. Berapa kita counter ketika dia breakout? Tak kan? Saya kena konsep kita adalah breakout, pullback, entry. Dia breakout, pullback, kita entry kat situ. Dan terjadinya kat sini engulfing fail. Engulfing tak valid. Kalaulah engulfing ni valid, sampai bila cerita nak habis? Betul. Sampai bila cerita nak habis? Kalau dia valid, dia akan bermain lagi, dia akan terjun. Sampai bila nak habis? Sebab tu dia jadikan engulfing tak valid. Yes, kita panggil dia engulf tapi tak valid. Keluarga si engulf. Ini keluarga dia juga, engulf tapi dia tak valid. Sebab kata orang dia ni tak slow down dengan dia punya, tak satu channel dengan dia punya family. Sebab tu dia tak dihormati. Okay? Aku tak tahu nak panggil apa lagi engulfnya. Nak contohkan macam mana pun aku tak tahu. So, dia ni tak dihormati sebab dia tak valid. Sebab tu dia orang pecah. Kalau dia valid, sampai bila dia akan habiskan cerita? Mestilah ada terjadinya engulf yang tak valid untuk manipulate. Bukan untuk manipulate retail trader dan manipulate yang lain-lain. Untuk manipulate yang lain. Tak dapat. Mantap. Okay. Kalau yang dah pernah sentuh lagi tak valid juga. Okay, itu saya faham. Saya akan cuba tunjukkan. Berhati-hati. Cuma korang kena hati-hati. Mungkin dia akan membuat sideway. Dia akan membuat kekacauan di situ. Sebab itu terjadinya sideway. Buat sementara waktu dan dia teruskan perjalanan. Tapi as long as korang faham. Kalau benda tu tak fresh atau tak fresh. Yang ni still fresh, correct. Sebab tu dia respect, dia reject. Dan terjadinya engulfing tak valid here. Sebab nak break kat suasana ni. Sebab ada engulf. Okey, satu persatu ya. Tuan area baik adakah ambil? Okey, nanti. Sekian sabar ya, saya akan explain satu persatu. Jangan kita jam begitu saja. Saya cuba nak tunjukkan orang, nak bukakan mata korang apa pergerakan market ini. Nampak tak? Korang dah faham di sini. Betul tak tadi korang cakap engulfing fail, sell. Si, apa dia buat kat kuasan tu? Ini area. Engulfing ni area. Okey. Key market mover ataupun key area sama je. So kita panggil itu adalah key area, kawasan. Ni, engulfing ni kawasan besar kawasan ni. Macam mana kita nak dapatkan precise entry tu? Okey, nanti saya explain. Sebab tu saya cakap kalau ada engulfing fail, jangan cakap dia tak respect lagi. Dia akan respect untuk pullback. Nampak tak di sini? Breakout. Di sini pun engulfing fail. And then breakout, pullback, kita entry kat sini. See? Ada tak function dia engulfing fail ni? Yes, of course ada function, which is my favorite juga. Okay, now korang dah faham betul market mover key area, betul? So far faham ya? Saya akan move ke next topic. Kita dah ada key area. Benda ni actually tak panjang saya nak explain, which is actually benda ni simple je. Benda ni simple. Kalau korang ambil perhatian, benda ni simple. Benda ni boleh habis pun sebelum pukul 10. InsyaAllah. Selebihnya kita akan sesi hall ya Allah. Okay, nampak tak? Faham? Okay, cantik. Mungkin yang lain dah faham, mungkin tak faham. Kalau tak faham, boleh stopkan saya ulang balik. Okay. Now, kita tengok balik pada chart. Okay.
Okay, saya move on, saya proceed ke next topik. Key area dah kita dapat. Contoh key area kita dah dapat kat H1. Tengok kat sini, kita dah ada key area ni betul. Macam mana nak tentukan key area ni, nak dapatkan precise entry, macam mana kita nak entry. Tunggu breakout, sudah. Ada first breakout, correct. And then second pullback. And then third entry. Kita ambil dengan vertical line. Ingat student, ingat anak murid, ingat rakan-rakan, cikgu saya ada event sekarang. Nanti saya Okay, Izzat, saya ada record, no worries. Saya ada record, saya akan send. Kalau boleh nanti tengok balik dekat grup ya. Yes. Okay. Alright. Take care. Okay, apabila kita dah nampak engulfing tu, kena ambil vertical line dan kita mark 1, 2. Di time frame H1, korang kena faham pecahan candle ni. Satu candle kat time frame H1 terjadinya oleh 1 jam. Apabila kita pecahkan kat F15, satu candle 1 jam ni akan menjadi 4 candle, correct? 15 plus 15, 30, 15 plus 15, 30, 30 plus 30, 60 minutes, which is equivalent to 1 hour. Okay? So, apabila saya move ke F15, kita akan nampak zon-zon dia, pecah-pecahan candle tu. Nampak? Jadi banyak kan? 1, 2, 3, 4, complete di time frame 1 hour. 1, 2, 3, 4, complete di time frame 1 hour menjadi satu candle. Itu pecahan candle dia. Ni, kat dalam zon ni kita nak key level kat dalam zon ni. Sekarang kita expand, saya nak expand tentang key level. Apa maksudnya Izzuddin? Cikgu tak clear. Clear sangta, apa tu sangta? Vertical line letak area mana cikgu? Breakout ke? Okay, ambil perhatian. As I said, ambil perhatian. Ambil perhatian kat sini, time frame 1 hour. Saya mark kat first breakout tu, and then first breakout tu saya nak confirmkan adakah bentuk engulf atau tak. Di sini korang cakap tadi valid, engulf, correct, 1, 2. 1, 2 ni engulf kan? Sebab tu saya letak vertical ni kat engulf tu je. Nampak? Cuma kat engulfing itu sahaja di time frame yang bermulanya kita SOP itu. Sebab kita nak tengok pecahan dia apa ada kat time frame kecil. Okay? Tengok kat F15, tak perlu pergi F50. Kalau korang perlu. Tapi bagi saya F15 dah cukup. Nampak? Zone tu, ni. Pecahan candle 1 hour tu menjadi banyak kat F15. Apatah lagi kita pecahkan di M5. So, satu persatu kita kena check M15 first. Kita sekarang nak cari apa? Cari tempat entry paling precise. Tengok kat sini, dia dah breakout kan? Konsep pertama breakout, sideways is your confirmation. Nampak sideways is your confirmation and then go back kat sini. Okay, later. Dalam ni zone yang kita dah mark, which is zone engulfing. First thing first, you guys kena ubah balik ke line chart. Apa dia SNR rules for sell? V, correct? V, right? V is for sell. V, yes. V for sell. Good. Now, tengok kat dalam zone ni. Mana ada yang V selain ni? Cuma ni je kan yang ada V. Benda ni simple. Benda ni sebab aku dah simpelkan sebab korang tak pening lepas ni cari zone. As long as korang ikut apa yang cakap ni, which is plot vertical line ni kat engulfing, dan aku bagi 15, aku nampak pecahan dia, aku tukar balik ke line chart nak tengok SNR rules ataupun key level dia. Level, not key area, but key level, which is V. V untuk sell. V for sell. Oleh kerana V kat dalam ni satu je, kita ambil yang tu. Nampak? Now kita masuk ke SNR. Ini SNR. Breakout dah ada. Kita tunggu pullback je lagi. And then entry. Nampak V kat dalam tu. Kalaulah kita gunakan V cuma kat M15 ni, yes, sometimes dia touch. Sometimes tak. Sometimes dia lebih. Sebab tu kena precise sampai M1 ataupun M5. Then nak entry tu kita ubah balik lah candlestick. Nak tengok rejection dia.
Cuba balik candlestick, kita tengok apa dia buat. Kat line ni tempat kita entry. Boleh faham? Tengok balik. Dia breakout kat sini, dia buat sideways, dan kita orang nampak dia buat pullback. Nampak dia menaik, ni kat sini ni, tempat entry. Dan dia drop. Dia tak touch pun line tu. Sebab tu aku cakap precise. Buka balik ke F15. Tengok, zoom out sikit, nampak dia. Tengok, aku tukar balik ke line chart. Nak tengok lagi dia punya key level tu. Ada tu. Ni, ini area ke F15, now ke M5. Pecahan dia banyak. Di sini ada V. Kita adjust balik. Kita ambil ke satu ke situ. And then V kat sini juga ada, betul. Breakout. Faham? Tetapi untuk memastikan V ini valid ke tak, kena check balik candlestick dia adakah berbentuk engulfing ataupun tak. Berbentuk engulfing kah kawasan V ini dan V kawasan ni adakah berbentuk engulfing ataupun tak. Kalau bukan, jangan. Ataupun adakah dia fresh ataupun tak. Macam tu. Tengok balik. 1, 2 tak berapa valid engulf, which is shadow ni. Ni ada yang tadi tanya kan. Shadow ni. Tengok pasal shadow ni dia tak berapa menelan. I mean shadow je. I nak body kat atas. Kat bawah tu tak kisah. Which is low zone ataupun high zone. Okay dah. This one. 1, 2 adalah engulfing cell. Correct or not? Betul, betul. Yes. Tetapi ianya menjadi fell disebabkan dia pergi ke atas. Good, Haziq? Yes, engulfing fell. Correct. Kita dah precise dari MH1, M15 dan M5. Yes, ia menjadi engulfing fell. Sebab dia naik balik. And then dia terjun balik. Dia menjadi valid engulfing cell balik. Correct? Sebab dia masuk balik ke kawasan tu. Betul. Betul ya? Dia engulfing cell awal dan dia break ke atas, dia menjadi engulfing fell. Tetapi dia break balik ke bawah, dia menjadi engulfing cell balik. Just bukan engulfing fell cell, dia menjadi engulfing valid cell. Faham ya? Okay. Which is di situ ada juga V. Kawasan dia betul. Tak jauh kan? Boleh faham kan? V. Ni, ini vertical line dari X1, M15 juga masih sama. Kat dalam kawasan ni je kita fokus. Okay ya? Okay, nice. I think korang dah faham. I mean, korang faham apa maksud saya. Di sini saya nampak V. Saya cari key level first, V. And then saya confirmkan benda tu ada engulf ke tak. Then yes, ada engulfing cell, which is area V. Betul? So, breakout berlaku. Korang tengok sini, aku nak korang jawab kat sini. Adakah ini di-consider pullback? Adakah ini pullback untuk entry? Okey, Mukhlis menjawab tidak. Bagaimana yang lain? Adakah ini pullback? No, Jimmy no. Lagi yang lain? Aku nak tengok kefahaman korang. Paul, yes. Good Paul. Lagi yang lain? Luqman, Nur Sakinah, yes. Okay, nice. JMY, yes. Afzal, yes. Haris, tidak. Hafiz, yes. Pull out. Apa pull out? Yes, Pulabek. Pulabek Izzuddin, okay. Okay, Izzuddin cakap yang okay. Yes, dikira pullback. Wrong. You guys wrong. Bagi yang menjawab pullback itu dikira tidak pullback. Dan bagi yang menjawab tidak pullback, alhamdulillah, thank you. Sebab apa tu? Sebab ini. Sini adalah breakout. Ini adalah continuation breakout. Sambungan untuk menyambungkan perjalanan breakout ke bawah. Kalau maksud pullback ni sebenar, dia jalan dulu. Dia naik macam ni, dia buat perlahan, dia naik ke atas. Nampak perjalanan dia. Tidak ada saya lagi masa tu. Yes, Mukhlis. Nice Mukhlis. Pernah sekali. Setway ingat. Setway is your confirmation. Ni, dia buat setway kat sini. Dia buat setway, then dia pullback. Setway tak dah. Okay, faham. Setway tak dah. Okay, good.
And then tiba-tiba dia pull back kat sini. Nampak tak menaik? Ini yang dia maksudkan pull back. Ini ni just manipulate trader. Ini tak fresh lagi dah. Line ni tak fresh. Mesti dia pergi ke atas ni. Mesti punya dia pergi ke atas ni. Aku tahulah, aku dah menuntut ilmu kat gua macam tu. Ini memang tak valid ni. Memang dia pergi atas ni. Okay, sebab tu manipulate trader. Manipulate trader, dia tak fresh. Orang ampai letak PO kat sini, pending order, tak touch. Dia tak touch lah. Apa pasal pula? Now, condemn cikgu. Okay. Setway confirmation. Yes, setway is a confirmation actually. Benda ni korang boleh relate kalau korang backtest. Tengok sini. This one is continuation breakout. Nampak tak? Tak ada pun pullback ataupun menaik. I mean, sideway ke apa ke. Ni dia. Maksud dia pullback ni, dia terjun dulu pergi jauh. Dia makan angin dulu. Dia pullback. Korang nak buy, korang buy. Nanti aku ambil order korang. Then, di sini nampak penaikan. Dia akan reject berlaku kat situ. Then dia drop. Nampak? Manipulate trader, manipulate market. Tengok kat sini. Berapa pips je dia plot, dia reject terus terjun. Dia tak tunggu korang. Entry je. Mantul 4 ekor. Okey, dah faham ya? Apakah korang faham sekarang topik ni? Ada lagi yang lukis punya screen. Siapa lah yang lukis punya screen ni? Dia padam balik. Okey. Kalau korang nak lukis screen aku, lukislah. Mungkin korang nak sampaikan salam ke apa. Okey, faham tuan, faham. Yang lain faham ke tak? Saya buat diri ataupun saya takut yang lain tak faham. Faham sangat apa yang tinggal berbalik tidak valid dan tak valid apa yang kita gunakan untuk nanti awi faham jadi asal dengan bukti dekat mantra terlalu awal ni. Ini supaya tu last topik tu ulang balik yang di bawah tadi. Sideway untuk prepare untuk pullback kan. Yes, correct. Jamie, correct. Sideway tu di lower time frame je kecil tu. Yes, boleh gunakan di lower time frame which is M5, M10, M1. Okay, Abdul Azim, itu sekarang saya explain ya. Itu terlalu awal untuk benda tu sebab saya belum habis lagi. Sebab saya nak explainkan satu persatu takut yang lain confused. Okay, begitu juga mungkin saya akan explain dulu. Okay, nice one. Saya nak korang faham benda ni. Tadi ada soalan di bawah tadi. Your internet connection is unstable. Okay, now korang boleh dengar clear dengan clear tak suara saya? Takut tak clear? Clear. Okay, dia clear tak? Tadi je tak clear. Okay. Sorry. Clear. Okay. Dah boleh nampak dia. Chat tak berapa kuat. Kadang-kadang. Okay, insyaAllah. Mungkin ada problem kot. Ulang balik yang ke bawah tadi yang nak cari key level. Okay. Arah fokus ke sini. First saya dapat vertical line ni kat H1 which is kat bentuk inggap tu. Kalau you combine semua ni akan menjadi satu bentuk candlestick di time frame 1 hour, correct? Dan yang membawa ke depan ni juga menjadi satu candle di time frame 1 hour, correct? Apabila kita plot kat H1 tadi macam ni, dua bentuk candle je, pecahan dia menjadi banyak, betul. Kalau you faham, 1, 2, 3, 4 adalah 60 minit. Just satu candle 1 hour di time frame 1 hour. Itu juga di sini membawa ke hadapan. So dalam zone ni kita nak cari ataupun berdekatan dalam zone tu kita nak cari V. Key level first which is V. Essential rules V for sell, correct? Ternyata ada V kat dalam ni je. Ada V kat dalam ni. V kat situ. Correct? V kat situ. And then apabila kita membawa ke M5, kita kena precise, jangan harapkan satu candle time frame. Precise V kat situ, adjust. And then V kat sini kenapa saya ambil? Sini pun ada V juga, saya ambil. Hati-hati, to be safe, ya saya ambil yang berdekatan tu. But then saya akan tengok balik candle dia ingat tetap. 1, 2, engulfing, sell, correct? Di kawasan
kawasan situ kan, B tu. Jadinya pun di kawasan engulfing cell tu. Sebab tu saya ambil yang tu. And then dia break out. Di sini is not pullback, but it is continuation breakout. Di sini pullback to entry. Okay, boleh faham? Okay, faham ya? Now, faham, cuma ambil dalam area. Yes, dalam area. Betul. Betul. Dalam inggap, okay, ya macam ni. Dalam inggap ada inggap. Macam tu. Dalam inggap ada inggap. Kita kena cari inggap tu dalam area tu juga. Dalam zone-zone yang kita plot tu. Which is untuk memudahkan kita mencari key level tu. Okay. Faham ya? Now, saya balik ke sini. Kalau korang rajin, yes, korang kena rajin. Kenapa korang kena rajin? Aku akan suruh korang lukis balik candle. Sometimes dia tak bagi V2. Korang percaya tak? Sometimes dia tak bagi V2. Kalau korang nak berjaya, korang lukis balik candle apa yang aku buat ni. This one is candle buy. Candle sell. Candle sell. Ini saya contohkan satu, yang selebihnya korang nanti boleh lihat kat dalam notes ataupun korang boleh tambah sendiri. Dan korang boleh tolong saya tunjuk, saya markkan balik. Okay? Okay, nampak? Apakah fungsi balik tadi OHLC tu? Tak ada fungsi lah cikgu ni. Cakap dia lebih OHLC. Inilah fungsi dia. Saya tunjukkan OHLC kat dalam ni. Satu persatu saya tunjukkan. Saya mark satu candle ni. First candle buy ni. Candle buy ni saya mark. Dia punya high zone, high price. Satu persatu seperti yang saya contohkan tadi pada awal. Pada awalnya saya contohkan satu candle. Just tengok kat sini saya plot satu persatu candle buy. Nampak? Candle sell pun saya plot juga satu persatu. Oleh kerana di sini sama je open and closing body itu, saya tak payah plot candle sell. Oleh kerana sama je. Di sini tak sama. Saya plot. Saya plot. Boleh? Nampak? Jangan confuse. Ini 1, 2, 3, 4 untuk candle buy tu. Saya akan lukis candle buy dulu. Saya akan lukis candle buy. Buy open dari bawah, betul? Buy open dari bawah. Dia tinggalkan shadow, dia pernah pergi bawah dulu. And then dia pernah pergi atas sehingga sampai kat situ line ni. Nampak? Dan dia drop kat sini. Sama je saya lukis balik. Korang kena faham lukis ni. Banyak lagi dalam ni. And then disambung balik oleh candle sell. Candle sell ni dia open kat sini, dia pergi atas dulu, betul? Dia open kat sini, dia pergi ke atas ni. And then dia pergi ke bawah ni. Nampak? Nampak? Nampak tak? Ini kalau kita lukis balik sendiri, menjadilah macam kenapa dan mengapa saya suruh balik lukis benda ni kalau boleh sampai 1000 ataupun 100. Oleh kerana apa? Sebab sampai korang mata dah tajam macam mana Alang dan King tajam mata mereka sebab mereka dah lukis apprentice kat Cameron Highland bersama Paul. So benda ni korang kena lukis balik supaya korang faham. My previous student dia lukis balik benda ni. Sometimes tak ada B and A yang kat dalam chart. Korang tahu kalau korang ubah balik engulfing ni kat line chart, bentuk dia macam mana sometimes. Inilah bentuk dia macam ni je. Okay, dah sell. Ni je kosong. Tapi kalau korang lukis balik, korang nampak apa? Berbentukan macam ni. Ada tak key label ataupun scenarios? Di sini ada before sell. Nampak?
zone ni, V for sell, zone ni, V for sell, A for buy, A for buy, V for sell, correct? See? Scratching, sorry. Kalau korang ubah balik dalam MT4 korang, korang tukar balik line chart, dia akan bentuk berbentuk macam ni. Macam ni je. Tapi kalau korang lukis balik 1000, korang akan nampak balik macam ni rupa dia, pergerakan dia. Betul ke tak saya lukis ni? Betul. Open kat sini bawah buy. Dia naik atas, dia close kat situ. Sambungan candle cell, dia open ke atas. Dia pergi dulu atas dengan shadow. Dia pergi bawah, dia close kat situ. Nampak tak key level dalam tu? Kan? Kalau korang tukar balik ke dalam line chart, tak nampak. Sometimes dia bagi, sometimes tak. Macam kat dalam ni, yes, ada. Boleh ada, kira ada lah V. Ini just in case kalau tak ada V kat dalam tu ataupun A kat dalam tu. Okay? Macam mana? Jangan confuse. Kalau korang nak selamat, kalau korang merasa malas nak lukis balik ataupun mata tak tajam, plot je OHLC kat dalam ni. 1, 2. OHLC ingat, macam mana marking simple. Saya mark kedua-dua candle ni. Open, closing sama. Open for buy. Low for buy. Punya zone. Inilah dipanggil sub-coordination level dia. 1, 2, 3, 4. Jalan. Level mana? Korang boleh entry. Sebab kenapa? Cuma 10 pips je. Habis tu, ini yang nak tanya saya tadi balik tentang SL. You letak ke atas ni je. Atas ni, jangan juga cun-cun lain tu. You adjust sikit, bagi dia 5 pips ataupun 10 pips. Pulang. Based on korang. Macam mana korang punya equity margin. Nampak tak? OHLC ni, bukan kita plot kat time frame 1 hour. Ni, 1 hour ni you plot OHLC engulfing tu. Tak. Ataupun X4 ataupun M15. Tak boleh macam tu. Kalau korang apply macam tu, floating lah korang. Besar floating dia. Besar dia punya engulfing. Sebab kat M5 ni kecil je dia punya engulfing. Sebab tu saya sarankan, kalau korang nak selamat, korang plot satu persatu dia punya zone. Tu, OHLC. Macam saya plot. Kat sini. Ni. Kalau korang nak selamat. Dia bermain cuma berapa pips. Disebabkan di time frame kecil. M5, M1. Kecuali lah engulfing itu terlalu besar mengikut bentuk candle di 1 hour. Itu tak boleh. Nampak. Faham. Okay. Nampak. Ini bila dia babi power. Babi ada power. Babi apa? SL tu better tambah dengan spectre. Yes, Nur Sakinah. You know yourself first. I mean your account. Okay. Boleh nampak? Alhamdulillah. Ada yang dah terbuka mata dia. Takut tak tidur malam ni. Okay. Tak boleh faham ya? Di mana kita gunakan OHLC ni? Di time frame M4 dan M1 je. Kalau boleh. Nak to be safe, right? Korang nak selamatkan. Korang tak tajam mata lah. Apalah. Korang malas nak lukis. Okay, saya bagi zone-zone ni. Kat time frame kecil je. Selamatlah korang. Kalau korang nak, korang lukis balik. Betul ke kat dalam ni? Betul kat orang mana? Kelantan ke Johor? Terengganu? Betul ke kat apa hang? Betul ke kat dalam ni ada A? Kalau korang lukis balik ni. Ni. Ni, candle buy ni. Ni, shadow dia ni. Kalau korang lukis balik, tak ada A ke tak dalam tu lagi? Sini ada A. Di sini pun sebenarnya dia ada A juga. Kalau korang lukis balik. Tengok kat pen. Ni. Ada kan? Tersembunyi. Kalau senang-senang market nak bagi, kaya dah aku dulu. Adik aku pun aku tak suruh sekolah. Tu trade je. Betul. Tak semudah macam tu. Utara. Utara. Entah. Okay. Jadi tengok dia bermain di mana. Di dalam kawasan tu. Boleh faham? Boleh faham apa peranan OHLC ni sebenar. As I said, dia bermain di time frame, di setiap price ni dia akan tidak balas di level-level OHLC. Dahsyat. Ada A boleh. Cantik.
mantul. Mantul ni dari mana? Entah. Kalau sini mantap. Mantap Guskur. Okey, boleh faham ya? Nyaman pala apa ni pala ni? Pala apa? Aku tak tahu pala. Okey, fokus ya. Okey, now korang dah faham peranan OHLC kat level kecil. So, aku bahasa saya tahu. Tak saya tahu tu. Okey, boleh faham ya? Okey, now dah cakap pasal zone, key level, key area dah tengokkan korang macam mana. Alhamdulillah, orang pun boleh faham. InsyaAllah. Boleh faham ya? Sebab tu saya lukis balik OHL sini cuma kata M1 dan M5. Satu persatu lagi. Contohkan. Satu persatu. Saya nak habiskan yang contoh-contoh ni dah cukup. Yang selain ni korang boleh backtest. Di sini tak valid sebab gap, betul? Di sini saya nak contohkan yang ni dulu. Sebabkan di situ ada inggap. Satu. SOP saya ambil vertical line. Yes. Please. Lukis balik sebanyak mungkin. Ini untuk korang, bukan untuk saya. Tolong. Cikgu nak sampaikan ilmu dah. Tinggal anak murid, anak didik dia buat kerja keras. Okay. Memang biasa cari BO dekat H1 juga. Yes, saya biasa. Tapi kena hati-hati dengan H4. Nanti saya contohkan kenapa saya hati-hati dengan H4. Sebab sebelum ni ada saya gelak sikit lah. Okay, tengok ke sini. Tadi H1 tadi. Di sini berdekatan inggah dengan kawasan ni. Satu kat sini dekat. Hati-hati yang berdekat ni. Jiran dia dekat. Mungkin dia akan mengambil yang paling bawah. Yang ini, di sini dia tak ambil. Okay, tengok kat sini. Kalau aku better tunggu kat bawah ni. Aku tak tunggu kat atas ni. Kalau nak scalping boleh. Tapi hati-hati. Tengok kat sini. Dia break out kan. Correct? Dia pull back. Is it nice to entry ke tak? Kalau aku, yes. It is nice. Di sini ada A. Di sini, kalau tengok kat level kecil dia M5. M5 mana? M5. Ni. Tengok. Di sini dia break out terus. Dia pull back terus dengan dahsyatnya. Which is not really nice lah. Kalau aku tunggu set where is confirmation. Pull back, entry. See? Set where is your confirmation. And then pull back. You can entry. Kalau you entry kat sini pun, you still selamat. Betul. Tak jauh pun. Tak lari ke mana pun. Tengok kat situ. Dalam-dalam ni, tengok balik. Dalam-dalam ni, ada ke tak engulfing? A lagi. Just here. Di sini korang jangan perlu risau. Di sini continuation breakup je. Manipulate korang. Ambil je hati-hati. Tengok apa jadi. The exact key level dia. Dia reject sini, dia boom naik. Saya dah precise. Kat M15. Ni, kat sini lah. Contoh kat situ A. Cuma tu je saya nampak. M5. Which is ada lagi kat bawah ni. Betul? Sini tak ada kan. Dah lari. Nah, saya larikan ni. Nampak? Ni, saya dapat A kat sini. Betul ke candle, betul dia adakah engulfing ataupun tak dalam proses engulfing ke tak? Tengok. It is perfect engulf. Correct? Engulf by. Betul ke tak? Betul. Nampak? Dah nampak kan? Dah nampak. Di sini continuation breakup. Am I right? Correct? Pull back. Try to approach this price tapi gagal. Korang cakap, dia reject ni kat sini. Tapi tak manipulate korang sebab saya tak precise. Kalau korang precise lagi, dah A15, M5, tengok. Sini, betul, ada A kat situ. Dia terbang. Dia reject balik kat sini, which is kat sini betul-betul, dia terbang. Okay, bentuk di sini inggap, and then ada A tersembunyi di situ. Nak selamat, yes. Korang apply lah balik. Apply balik korang punya konsep OHLC. Contohlah kat situ.
Tengok kawasan tu juga dia bermain. Sini discount price, yang orang panggil discount price adalah half body dia. Okay, sideway is a confirmation, then boom, then bump. Nampak Tapi berhati-hati, scenario ni belum habis. Berhati-hati disebabkan as I said, tengok ke H1, big time frame dia, ada engulfing berdekatan di situ, which is tak jauh sangat dengan dia, 1, 2, correct? And then dia pada membuat candle sell. Dia nak sell ni, hati-hati. Mana SOP dia? Tak ada SOP pun. Di sini kalau orang tengok, yang price ni dia reject. Di sini ada tak engulfing lagi satu? Ambil lagi engulfing ni. Kalau dah korang tengok dia nak approach this price, berdekatan di sini, CMP kat sini, korang plot first guna vertical ni, dan mark engulfing kedua-dua tu, tukar balik ke M15. Nampak dia punya zone, cari A. Ada tak A kat situ? Ada tak? Di situ kan? Ada. Okey. Kalau korang precise sini boleh juga. As I said, sometimes dia touch, sometimes dia lebih, sometimes tak touch. Okay. Now aku balik candlestick, breakout, pull back, main set way up, ataupun dia breakout masih, dia ada pull back kat sini, then dia reject kat sini, boom, entry. Boom, dia entry kat situ. Which is mana dia punya zone? Here, right? Zoom in sikit. Kalian chart, adjust sikit, di sini ada A ke tak? Still kan, dia punya zone. Boleh ambil, hati-hati je. Wait, tukar balik candlestick. This one is valid, yes, correct. Breakout, di sini engulfing, sell. Just combine with that one. Okay. Nampak? Di sini adalah A. Not really nice engulf. Kita tengok apa dia buat kat situ. See, dia tak touch pun yang lain kat bawah tu. Which is not really nice engulf or not valid engulf, or tak ada engulf pun. Tapi dalam zone ni cuma berapa pips je you guys plot. Tak plot pun sebenarnya dia. Cuma 2 pips ataupun 3 pips. Dia reject, dia serbang je. Betul? Betul? Okay, korang dah faham kan? I mean ya, boleh faham yang lain. Saya takut yang lain tak faham. Okay, yang lain faham? Sorry guys. Okay, yang lain boleh faham tak? Saya takut ada yang tak faham. So far okay, right? Boleh nampak kan? Apa dia peranan Amin? Nampak? Faham cikgu? Cuma tunjukkan SOP tu kena study balik which come first. Saya dah tunjukkan satu persatu apa yang datang, apa yang dari awal. You refer balik nanti video ni, and then you refer balik your notes, SOP yang saya explain tadi satu persatu. Sebab tu saya suruh lukis, tulis apa yang saya cakapkan. Okay, tak apa. Yang lain dia nice. Afzal, apa macam? Lu dah lama tunggu ini barang kan? SOP full margin belum faham bos. You full margin pun kasih dia. Tak apa, tak hal. You dah pisahkan ke M1. SOP bermula dari X1. You respect time frame X1. So, you dah pisah sampai M5. Full margin je lah. Sekarang saya cakap balik. Full margin ni. Kalau ke H4, kalau ke H4 mana? Saya cakap balik ke H4. Satu persatu. Ngam soy ya? Ngam soy. Paul, apa macam? Dragon mana?
Faham cikgu cuma okey. Okey. So nak pastikan VA balik ni kena diagram player. Yes, yes, yes. Okey, good Paul. Kalau nak exit kena cari graf juga. Okey, sabar. Exit balik lagi. Nanti saya exit. Nah. Okey. Sekejap ya. Habis king. Alright. Kita dah tengok benda ni satu persatu. Mata pun dah nampak. Aku tak tahu korang gelap kat sana. Aku dah gelap ni. Sebelum aku gelap seorang-seorang sebab jumpa barang ni. Macam mana kita nak kenal pasti trend. Sebelum apa-apa macam mana kita nak kenal pasti trend. Trend ni market mover. Trend ni market mover. Korang nak entry hari tu nak apa. And then trend ni bermula dari daily. Ni kawasan ni. Aku dah boleh kaji benda ni. Benda ni aku dah boleh kaji. Cikgu sebelum apa pun macam enggak bahasa. Okey. Sebelum aku rindu. Okey, sebelum aku nak trend. Sebelum terjadinya trend tu kadang aku dah boleh detect trend tu nak buat. I mean aku boleh entry ke atas tu. Nanti aku contohkan macam mana nak detect trend. Good question Muslim, saya akan tunjukkan satu persatu. Okey. Sebelum kau kemari tiada rasa. Itu lagu apa? Lirik apa tu? Okey, sudah ditelan 2-3 valid tak? Yes, valid all. Saya akan contohkan juga yang itu. Okey. So far dah boleh faham ya? I mean ya. Semua subtopik yang saya explain pada hari ini korang dah boleh faham, korang dah boleh nampak. Which is good, alhamdulillah. Saya cuma nak tunjukkan lagi SOP saya dah sebab explain novel hancur. Cikgu apa maksud dalam grup cikgu tu yang tak boleh buat lama sebab order belum habis. Itu okey. Ini saya memang akan jawab balik dah. Macam mana entry saya, macam mana saya relatekan satu persatu. Group dia 0.4. Yes. Good. Merah. Okay. Continue. Okay. Now sebelum saya teruskan pelajaran seterusnya, amin ya. Ada tak masih yang stuck ataupun belum faham? Ini saya akan jawab. Ini saya akan contohkan. Maksud dia ni pandai ajar, pandai. Alhamdulillah. Cikgu tak handsome. Itu tak handsome. Cikgu tak handsome. Cikgu tak handsome macam Paul. Kalau korang nampak pun dari jauh memang korang cakap, ini kerja mamak ni. Tu. Paul entah. Paul handsome ke? Kau dah pernah jumpa Paul kan? Macam mana? Handsome tak Paul? Mamak handsome apa? Betul. Yes. Saya memang handsome. Saya macam mamak. Paul omel lah sangat. Cikgu lagi encem tu. Macam perli je. Sebab masuk tentera tu yang macam mamak tu kot. Betul. Siapa kira ni? Betul bah? Betul. Mantul. Okay. Okay, kita gelak-gelak sikit juga. Yes. Paul jambu. Paul memang jambu. Saya mangga. Paul jambu, saya mangga. Saya jambu busuk. Saya jambu busuk. Handsome. Tak handsome. Okay, nanti bagi gambar awak. Saya share gambar. Afzal ni dulu memang rajin DM aku. Bagus. Atika pental lah. Sekarang kau dah jumpa aku. Afzal. Now you know, right? Berk mana Berk? Azik. Itu seorang lagi aku respect. Yo, what's up man? Hello brother. Yes. You're my man. InsyaAllah nanti kawan dia tu. Okay guys, saya akan turun KL bulan 10 ni. Siapa nak ambil aku ke airport?
Ramai. Saya ambil okey. Korang susul saya tunjuk yang mana nak saya nak ikut. Expire, woi expire. Cantik tak nak okey si degil tak nak okey. Kau memang degil lah. Boleh insyaAllah. InsyaAllah. Yes, insyaAllah. Saya akan tunjukkan. Yes, I'm from Brunei actually. Yes. Yes, I am. Yes. Mungkin kat dalam ni ada yang tahu. Yes, jom jalan KL. Yes. Orang ambil aku ke airport bulan 10 ni. Yes, I will show you. Okay, back to our topic. Tadi ada soalan yang berkenaan dengan ni. Betul? This one consider ingaf ke tak? Yes, it is ingaf. And then this one consider ingaf ke tak? Ini bermainkan di temperament form. Consider ingaf ke tak? Ingaf, correct? Banyaknya ingaf di dalam ni. So, kena hati-hati. Contohnya satu persatu. Tengok kat sini. Tengok balik kat candle ni. 1 and 2 is ingaf, correct? Which is perfect ingaf. Can you see here? Ada shadow panjang kat situ. Ini H4. Kat temper kecil dia memang ada pullback, correct? Waktu jangan tengok H1. Jangan cakap benda ni tak fresh. Benda ni tak, benda ni fresh. Kita tak tahu kat temper H1 mungkin dia ada pullback di sini. Ini yang saya contohkan tadi. Betul ke tak? See, dah nampak pullback. Saya dah explain satu persatu. Okey. Macam mana kita nak tahu exit? Exit. Ini saya nak jawab sambil mengajar, okey? Boleh dapat jawab korang punya soalan. Yes, okay, good. Macam mana nak exit? Contohlah kita buy kat sini, kita buy dengan happy, kita gembira, tapi kita ada imajinasi, fikiran fantasi, saya nak hold, saya nak TP tahun 2020, 2023, 2012, entah 2000 apa lah, itu nak. Tapi korang tak tengok ke hati-hati. Sini memang kosong. Jangan cakap kosong kat sini, sini tak ada. Sini as I said, engulfing buy, right? At first, yes, it is engulfing buy. But then di break kat bawah menjadi engulfing apa? Fell, correct? Engulfing fell. Live entry satu kali tak boleh, saya nak fokus mengajar. Nanti hilang feeding saya. Okay, EF, yes, correct. EF, berhati-hati. As I said, EF is for engulfing fell buy is for kita counter sell. But then engulfing fell ni bahasa dalam trading ni, market structure ni yang saya dah lama trading yang saya perhatikan adalah untuk reversal. Correct? This for buy at first, but then ianya engulfing fell buy adalah untuk sell. Berhati-hati dalam zone ni. Contoh, bayangkan. Ikut saya, bayangkan. Saya buy kat sini, saya pernah buy kat sini, saya pernah buy kat sini. Macam mana nak exit ni? Di sini ada zone engulfing. Saya hati-hati, saya tengok. Hati-hati dengan zone ni. Hati-hati. Oh, di sini ada key area. Betul? Key area, not key level. Key area which is engulfing fell. So, di situ saya akan exit. Sampai je zone 2, ni which is shadow paling low ni. Sampai zone 2, saya akan exit. Saya takkan hold, which is I know this one is still fresh. Still fresh, and then aku akan hati-hati, aku akan TP buy. Okay, correct. Sell counter, okay, good. Let me explain first. Buka balik ke H1, aku tengok balik ke candle ni, which is kawasan engulfing fell ni. Aku buka balik ke H1. Tengok kat dalam kawasan ni sampai ke depan. Korang ambil ni, kalau korang ambil ni, B kat situ, membawa ke depan kan, dalam zone tu ada 2B. Kalau korang tengok kat sini, tengok, tak touch. Jangan rely sangat kat H1. Tapi boleh, kalau korang ambil OHLC, dia punya zone. Saya lukis balik, dia punya zone OHLC. 1, 2, 3, 2. 3 cukup situ je. So kita nak, aku nak tengok kat korang. Tengok, dia bermain di shadow.
Kalau korang ambil body je tak cukup. Sebab tu kena mainkan peranan OHLC kat dalam ni. Still bermain dengan shadow tu. Sebab tu aku cakap, jangan terlalu rely on one time frame. Bawalah contoh kat sini. Pecahkan ke M15 sehingga korang dapat precise lagi. Wah, kalau apa PG ni apa? Kalau pergi low TF, Wah, kalau pergi low TF apa? Maksud dia apa tu? Wait, saya tak tengok. Wah, boleh cari kan? Yes, betul. Boleh cari. Tetapi hati-hati juga. Sebab tu, to be safe, kita ni kena hati-hati dengan OHL subordination level dia tu yang saya mak tu. Tengok kat sini. Zone sini. Tengok satu persatu dia punya zone. Jadi still ingat, correct? Ni, ini yang dipanggil doji ni. Kurang panggil hammer aku. Aku tak main candlestick pattern ya. Aku tak hafal. Orang cakap ini hammer. Hammer ni valid lah. Sometimes dia tak valid. Pasal hammer tak valid ni. Gila lah punya hammer. Sebab tu aku cakap jangan terlalu stick to candlestick pattern. Kalau korang dah faham, korang bolehlah stick ke mana saja korang punya indicator ke apa. Ini ingat ke tak? 1, 2. Ditelan kan? I mean dia masuk zone tu kan? Dia telan habiskan body kat atas tu. Ini dipanggil inggap. Not just hammer. Inggap. Correct, Carol. Good. Kat dalam tu ada V. Aku adjust. Just there. Kita check balik. Kita check lagi. Betul ke? Betul ke dia agak the voice? See? I mean, yeah, it is agak. Which is, ni, 1, 2 ni, ini is not manipulate korang. Just breakout, jangan kecil. See, rejection. Gagal untuk menembusi. Gagal. Boleh korang hati-hati. Macam mana nak entry? Sell balik. Macam mana? Kalau, okay, fokus ya. Ini perlu kefahaman and then fokus yang sangat tinggi. Kalau dah jumpa key area, bukan aku cakap, ada key area terus entry. Tak, korang akan MC, korang akan floating. Betul. Tambah tahan lagi, kita jumpa key area tu kat template H1, H4. So, berhati-hati. Apabila sampai key area, tunggu je jalan siap. Tunggu jalan siap. Maksud jalan siap, sideway, yes. Yes, correct. Dia akan membuat sideway. Sebelum dia buat penunjukan, dia akan buat sideway. Dalam sideway tu, kita kena cari inggap. Kalau korang boleh lupakan SOP pun tak apa. As long as korang faham dah, dia dah jumpa key area. H4, H1, dia akan buat sideway. Tunggu dia buat sideway. Korang nak tak main dalam sideway ni? Boring kan? Aku better to low risk entry. Aku tak ajar korang high risk entry which is very dangerous. Aku akan ajar low risk entry yang korang boleh full margin, full up. Sideway, breakout, pullback, entry semasa current price sampai key area. Okay. Di sini key area. Ada tak inggap kat sini? Belum jadi kan? Tak jadi kan? Tak ada inggap kan? Sehinggalah di sini membuat jalan cerita, highway, ada inggap. Betul? Tak? Betul? Jawab saya please. Betul? Betul. Khairul ni rajin jawab. Betul. Paul pun rajin. Okey, yang lain mana? Betul? Awi, betul. Syazwan, betul. Lagi? Betul. Okey, saya nak korang faham. Kalau korang tak faham, stop saya please. Saya nak berkualiti. Okey. As I said, kita mark satu persatu. Satu, tinggal. Kita dah ada jalan. Terjadinya jalan. Kalau jumpa ke area, tunggu jalan siap. Kita tunggu tinggal. Korang nak entry masa, okay, saya nak bagi tips. Sambil-sambil tu saya bagi tips. Korang kaji sendiri, macam mana nak, sebelum dia jadi inggap ni, macam mana cerita kat table kecil. Meaning to say, inilah alang ataupun king akan buat. Korang dah kaji benda ni sendiri, macam mana sebelum bentuk inggap ni jadi, macam mana dia akan buat kat table kecil. Korang kajilah sampai kat M1. Bermulanya dari M1. Barulah terjadinya inggap ni. Artinya, bererti, kat M1 ada cerita dia tersendiri. Every time frame has its storyline. Okay. Macam itulah. Contoh, ini saya ajar low risk entry. Ada inggap jadi, kita plot vertical line, kita buka F15. Tengok kat sini. Dalam zone tu. Ada V, betul. Anak murid. Sama tak SOP tu dari awal?
Kaji apa tadi cikgu tak dengar? Okey, saya cakap Alang dan King dah dapat kaji. Sebelum jadi inggap kat H1 tu, dia dah kaji kat M1. Macam mana dia dah boleh jadi inggap ni? Macam mana dia buat bentuk kat M1 dulu? Okey. So itu korang kaji sendiri. Sebab aku nak ajar korang low risk entry. Yang tu high risk entry. Boleh. Tapi aku better tunggu low risk entry. Lebih selamat, lebih safe aku punya margin. See? Exactly reject sana zero plot. Which is V. I found V inside the zone. Which is vertical. Padu tak? Zero plot. M5, orang nak peningkan kepala mana saja. V, still V. V tu tak berubah. V kat M15 tadi tak berubah. Okay, still okay. Kalau berubah, okay, just. Adakah berbentuk inggaf kat M15? Ini, kalau macam ni, okay. Walaupun dia tak berbentuk inggaf, tapi yang ni korang tengok. Masuk tak shadow tu? Masuk right, then dia telan. Ini, okay, saya nak jawab soalan, mungkin soalan Paul ataupun lupa. Macam mana dia ada bentuk 2-3 candle inggaf. Itu dipanggil blend inggaf. Macam ni, satu candle sell, satu candle buy masuk kat kawasan sikit zone tu, satu ni dia tak telan habis, shadow je. Kalau you combine 1-2 ni, adakah dia menjadi satu candlestick yang sama? 1-2 ni candle buy kan? Combine dia, dia akan telan candle sell ni habis. Itu dipanggil blend inggaf. Still consider inggaf as long you guys faham apa maksud inggaf. Okay, korang take note ni. M1 bentuk perjalanan time frame besar. Bila siap, time frame besar akan bentuk tiap kecil balik. Harap cikgu perbetulkan andai saya salah. Saya tak nak betulkan sebab ini yang lurus. Betul. Betul sekali. Oh faham. Kira macam tu inggaf dari telan. Yes, it is still inggaf. Because apa? Because zone ni still dalam inggaf pink besar kan kat H1. Okey, kurang faham yang dua candle tu. Nanti saya bagi notes, you akan faham. Notes ada terciptanya, saya ada lukis balik notes tu. Bentuk-bentuk inggaf blend. Macam mana? Okey? Tak apa. Benda ni akan terjawab. You tengok je dulu. Ni 1-2. Combine menjadi satu candle. Menelan candle sell tu. Okey? Boleh faham? As I said tadi, tengok. Ada V kat situ. V tu tak berubah pun dari time frame. Tengok. Zero float ke tak? Zero float, mantul slot. Okay. Yang tadi Luqman nak tanya kan, candle sell yang macam makan saudara. Ini dipanggil doji. Orang ramai panggil ini doji. Kalau korang faham sejarah doji ni, di sini adalah imbalance, which is bertembung yang candle buyer and seller kat dalam ni terjadinya 50-50. So meaning to say candle ni boleh buy, candle ni boleh sell. Tak kira warna pun kecil tu. Sebenarnya dia 50-50. Ni satu dimasuki oleh candle sell ni tapi tak telan habis. Tetapi kalau you combine 1-2, dia menjadi inggaf. Blend inggaf. 1-2 ni jadi satu menelan si kecil doji ni. Faham? Boleh faham? Berpaluh aku tengok. Oh, kenapa berpaluh? Waduh, zero floor. Yes. Betul, tak pasang kipas tu, Paul. Aku tak tahu. Buat padu sangat. Thank you so much, Paul. Thank you. Alhamdulillah. Thank you, Paul. Nampak kan? Kalau korang faham, 1, 2, 3 ni adalah blend inggaf. Ini korang kaji juga. Aku ajar korang yang betul-betul nampak. Ini kefahaman aku. Ini adalah inggaf juga. Waktu di sini terjadinya rejection lagi. Rejection then the drop. Kalau korang di sini, korang selamat. Dia tak akan balik. Dia tak akan approach that price again. Correct? Then 1, 2, 3 blend inggaf. Okay? Thank you. Yeah, you're welcome. Okay. Dah boleh faham? Saya dah cuba jawab soalan satu persatu. Ilmu saya dah sampaikan. Apa yang saya sepatut sampaikan, tanggungjawab saya sudah sampaikan dengan lengkap. Cikgu, yes.
Saya belum habis lagi. Saya cuba tunjukkan entry-entry saya lebih faham. Macam mana fundamental news. Tu current price ada fail engulf kan? Kat mana? Ni. Yes, it is fail engulf. It is fail engulf. Tengok kat sini. It is fail. Ini hati-hati. Time frame H4. Pecahan dia terlalu banyak. Cikgu boleh bagi homework. Memang saya akan bagi homework. Tu je. Korang buat ke tak homework aku tak tahu. Jujur dengan diri sendirilah. Kalau korang nak berjaya, terserah. Fine. Okay. Fine. Okay. Record kat sini, pullback kat time frame kecil mungkin ada. Ataupun belum pullback lagi. Si, tengok. Berserabut. Pening kepala. This is pergerakan Monday. I don't like Monday to entry. Sometimes I like, sometimes tidak. But aku tunggu cerita siap je. Di sini continuation breakout banyak berlaku. Possible this area 1-2 dia akan pull back then boom turun balik. Boleh faham? Tunggu je jalan siap. Tunggu je. Please tunggu, stick to the SOP. Find your signature entry. Jangan buat-buat setup sendiri. Okay. Exit. Itulah saya dah cakap tadi. Macam mana nak TP, macam mana nak exit. Saya dah explain, saya dah jawab. Harap menjawab soalan korang. Exit, jumpa key area, saya dah explain. Don't worries. Don't worries. No worries, saya akan kongsi video ni, saya dah record. Sekejap, check balik, takut tak record. Okay, saya dah record, korang boleh semak balik video ni. Pasang kat TV besar, kat bilik tamu, living room, tengok satu family pun okay. Korang kaji balik benda ni. Ambil satu hari, tengok balik video ni, kaji. Kaji, hargai ilmu ni walaupun ianya taklah mahal sangat. I mean, tak bernilai mungkin bagi korang, tapi hargailah ilmu. Walaupun sedikit mana, yes, please hargai because di situ terletaknya keberkatan ilmu tu. Okay, now saya akan contohkan entry-entry yang saya pernah buat kat channel, yang korang tengok balik kat channel saya, macam mana saya entry cikgu. Semudah ABC ke cikgu? Semudah ABC, tak semudah kalau korang tak backtest. Gila ilmu ni, nak nangis saya, thank you. Jangan nangis. Nanti saya nangis. Nak tanya, okay, nak tanya, elok letak PO or tunggu je? Okay, PO ni, jujur. Saya lebih suka instant. Saya tak suka letak PO. Sebab saya entry terus biru. Macam tu. Kalau PO ni, tak sedap hati. Okey tuan, inilah kesinambungan kefahaman yang saya nak jadi. Yang saya nak jadi kelas 10 hari itu. Alhamdulillah dari apa tu? Hero. Tak habis. daripada kau sambung. Si degil ni nak sambung je kerja. Degil ni steady ni, dia punya entry memang tahu. Dia panggil FTR, fail to return. Okay, fail to return saya akan contohkan. Korang boleh combine korang punya ilmu sebelum ni. Cikgu suka scalp ke intra, depends. Depends on the market. Kalau aku nampak peluang untuk hold, aku hold. Peluang untuk hold, aku selalu guna ke H4. Tengok tengok ke sini, fokus. Experience saya punya entry, korang kaji daripada saya punya entry, saya jawab balik macam mana saya entry. Satu persatu, dari FOMC, dari NFP, dari saya hold, dia terbang pukul 1. Cikgu selalu, okay, bukan jadi dari, okay. Baik tuan, okay, now tengok kat sini, kat H1. This one, inggap apa? Boleh jawab ramai-ramai, kita heboh, kasih heboh malam ni. Ini inggap apa? Bye. Cantik, Jamie bye. Izzuddin bye. JMY bye. Lukman bye. Syazwan bye. Okay, thank you.
bagi yang menjawab dan bagi yang menjawab dalam hati juga. Bye. Hati-hati, time frame X4. Saya istilahkan X4 ni adalah time frame laki dia, suami. X4, X1 adalah time frame isteri dia. Hari itu saya terlalu nampak ramai orang post kat IG, tag saya, cikgu saya sell, profit kat sini, happy saya. Happy? Okay, ramai aku tengok post story IG, go wherever you want, ramai yang sell kat sini. Aku tak sell, aku dah faham, market mover. Tengok kat sini, market mover. Apa tu? Ada tak SOP saya? Which is AA menurun and then first breakout. Ada tak? Jawab. Ada. Ada tengok hari tu. Itulah. Ada. Tengok cash flow, ada ke tak SOP saya? Ni, boleh ambil juga. Macam tu. First breakout kat situ. Kalau nak pisah pergerakan awal, tengok kat H1. Tetapi, saya fokus balik kat H4 sebab ada income buy. Orang sibuk-sibuk nak sell, dia terjun bebas ni. Pendalela ni dia terjun. Terjun tak ingat dunia. Seram aku, babe. Seram aku tengok dia cakap macam tu. Ini terjun tak ingat dunia ni. Orang pun punya. Lepas ni saya bagi tahu satu kampung. Nak entry sell kat sini. Itulah. Aku pun heran. Dia tak tengok pun. Inilah punca kesilapan trader. Kesilapan trader, dia fokus cuma time frame H1 je. Buat apa fokus kat time frame H1? Big time frame ada lagi, H4. H4 ni saya panggil suami dia kan. Di sini ada ingat buy, saya tengok ingat buy ni. Saya perhati je budak-budak yang sell tu. Ni, tengok kat sini. Ingat buy, right? Just okay, ingat buy yang paling nice juga. H1 aku tengok balik, SOP pun ada. First breakout kat situ. Dia orang ramai sell, aku tunggu peluang ni nak buy. So macam mana SOP saya? Ambil vertical line. Plot ingat buy tu. Plot ingat buy. Precise lagi. Betul. Precise. Kita kena precise entry. Jangan nampak engulf terus entry. Nampak kiri terus entry. Aku entry terus. People think macam mana ni? Timbul teknik berharap. Itulah kesilapan trader. Kesilapan trader. Timbul teknik yang dibuat oleh sendiri-sendiri. Tengok kat sini. Di dalam zone ni, di mana ada A? Saya buang balik terminal ni sebab saya tak guna dah. Tengok ada tak A kat situ? Ada kan? Ada, nampak, cantik. Nampak A tu, ambil cun-cun kat pick tu kalau boleh. Marah ke GB? A1 je, mana ada banyak. A kecil saja. Okey. Nice. Aku buat balik candlestick. Berbentuk inggaf ke si dia tu. 1 2. Inggaf fell. Inggaf sell. Correct? Inggaf sell. Kat level tu inggaf sell. Yes. Disebabkan dia break ke atas. Okay, dia break ke atas. Inggaf sell kat situ. As I said, inggafing fell sell is for reversal. Inggafing fell is for reversal. Inggafing sell kita counter buy. Tengok apa dia reject. Di sini saya buy. Pam. Dia terbang. Pam, satu persatu. Dan boom. Nampak tak? Siapa mungkin ada yang tengok kat story saya IG ataupun entry saya kat channel saya set. Inilah sebab dia. Saya buy. Nampak? Saya respect big time frame. Suami dia. Kalau laki dia cakap, aku nak buy ni malam. Aku nak buy. Malam ni aku nak buy. Bini pun, okey lah bang, saya buy. Kalau bini cakap, bang, aku nak sell. Tak, aku suami kau. Suami ni tu say dia, daya suami gila sedikit. Itulah. Sebab itulah, bini ni kena respect dia punya suami. Ini isteri soleha. Isteri misali. Isteri misali, dia respect dia punya suami, which is the time frame H4. Dan anak-anak dia adalah M15 ke bawah. Anak-anak dia akan ikut, follow je. Kalau korang dah dapat ke M1, M5, H1,
just follow H1. Besar tak zone ni? Kalau korang nak precise lagi balik inggap tu, boleh, tapi dah jumpa dah kat H1. Yes, here. And here. Balik aku precise kat M15. See, A kan? Still A kan? Correct? Kalau korang tak nak confuse. Correct? Continuation breakout, fail to return, fail to return. Fall, ni dia, fail to return. Fail to return, fail to return, fail to return, fail to return, then return back to the price. I will wait for the price to come back. I will wait for the price to come back to me. Tunggu price tu datang balik ke saya. It's just a waiting game. Korang tak sabar tu korang punya pasal. Belajar psikologi lagi. Belajar tentang diri ni. Kalau korang nak berjaya, sabar. Belajar sabar. Sabar untuk menanti sabar. Sabar untuk belajar sabar. Itulah. Reject, okay. Chill je aku entry. Sana. Boleh faham? Nampak tak? Entry aku. Faham? Cantik. Then boom. Dia boom. Berapa ratus pep. Tengok kat situ atas. 300 beb, 300 pukulan gold memang padu. 300. Aku boleh anti account kecil pun aku boleh profit dalam 1000 satu malam ataupun 2 hari. Tengok. Tengok. Jangan tak tengok. Tengok. Okay. FOMC. Nak aku, korang nak aku share FOMC entry aku tak? Kalau tak payah. Macam mana aku entry kat FOMC? Kalau nak lah, kalau tak nak, tak payah. Okey je. Oh nak, oi, nak, marah, oi. Asyik je. Oh nak, fikir tak nak. Okay guys. Ada apa lagi lot 500 lah. Itulah. FOMC aku suka. News ni sebenarnya saya suka. Aku kongsi tips ni untuk korang je, untuk my student. Please simpan and manfaati dengan betul tips news ni. Okay, bismillah. Tengok kat sini. News takut. Yes, ada yang takut fundamental news. Yes, betul. Saya pun takut. Kalau you takut, saya pun takut. Actually, fundamental news ni, I don't give a fuck about fundamental news. Ataupun maksud saya, itu bahasa kasar dia, bahasa lembut dia, saya tak kisah pun fundamental news ni. Kalau ada key area ataupun key level, memang dia akan respect pun. Faham? Okay? For example, FOMC pukul 2 pagi. FOMC ketika itu pukul 2 pagi. Ya. Tengok kat sini. Permulaan cerita dia kat sini. Sebelum pukul 2. Ini time frame, ini 1 hour. Pukul 1 ni, pukul 2 ni dia terjun bebas. Tengok kat sini. Ada engulfing buy, correct? Engulfing buy. Yes. Pada masa itu, ramai sangat yang membuy. Dan terlalu happy ramai yang buy. Saya buy. Dia kasih tahu bapak dia. Bah, saya buy, bah. Profit, bah. Sorry. Dia buy. Dia kasih tahu girlfriend dia. Bini dia. Stop. I've been there, okay guys? I've been there. Saya buy kat sini, saya happy dia tengok dia terbang pukul 1. Dia nak terbang ni pukul 1. Tengok kat sini tak ada apa. Dia expect, ramai yang expectation orang, ramai yang nak approach this price. Betul tak? Kalau korang dalam situasi aku yang dulu, korang akan tunggu sini dan korang sell. Korang expect FOMC akan touch ni then drop. Correct? Korang boleh hold buy, TP kat sini. Correct? Kalaulah korang dalam situasi ni, jujur, yes. Itulah. Inilah korang kena hati-hati. So, kena hati-hati. Sebab apa aku cakap kena hati-hati? Korang tengok balik kat sini. Yes, buy. Di sini ada shadow panjang kan? Di sini tanda dia seller mempush. Pusher. Seller push dia lebih kuat. Okay, bukan maksud itu.
as I said, tadi ada yang cakap, oh candlestick ni main peranan juga ke? Yes, sebab itulah hati-hati dengan shadow-shadow yang panjang macam ni. Jangan cakap shadow panjang ni tak ada isi kat dalam, tak ada harga. Ada harga. Ada. Sebab itu aku cakap, jangan harapkan satu time frame. Buka time frame ni sampai kecil, sampai kita jumpa key area. Kan price CMP, current market price, sampai kat dalam ni. Kat CMP, current market price berada ke atas. Berarti ke atas ni, so hati-hati dengan dalam zone ni kita kena tengok. Buka F15 balik. Buka F15. Ni, FOMC kat dalam ni. Zone ni, tengok. Candle apakah ini? Boleh jawabkan saya? Ni, candle ni. Engulf sell, correct? Engulf sell, correct. Okay, kalau korang dah nampak engulf sell. Ini, consider pullback ke tak? Good. It is continuation breakout. Correct? Breakout. Lebih lama dia breakout, lebih lama dia nak approach that price, lebih kuat pergerakan dia. Fail to return. Paul, now. Look at here, Paul. Oh, leng saya Paul lagi. Paul. Betul ke Paul? Paul, tengok. Okay. This one is for fail to return. Dia nak return, dia nak try approach that price. Fail. Wait. Satu persatu. Dah jumpa engulf, X1 tak ada kan? X1 cuma shadow. Okay. So, ambillah kat sini. Ini news ya. News set. Okay. Ini saya ambil dulu. Pakai M4. Kawasan ni 1, 2, 3, 4 ke hadapan. Tengok kat sini. Candle apa ni? Ni 2. 1, 2. It is perfect engulf. I like perfect engulf. Good. Supposed to be di dalam ni ada A. V. V for buy. Kita tengok balik. Tak ada V. Correct? Tak ada V. Betul tak? Tak ada V. Sepatutnya ada V kalau korang lukis balik. Sebab itulah aku suruh lukis balik. Kalau mata dah tajam, tak apa, tak payah lukis. Ataupun to be safe, plot je. Dia punya price tu. Ni, which is kat body ni je. Fokus kat body tu. This one continuation breakout. Boleh ambil. Continuation breakout. Continuation breakout. Bukan cakap dia tak price lagi. Okay, dia punya sub coordinate saya dah mark. Fail to return, fail to return, fail to return, fail to return, fail to return. This one. Tengok kat second line ni. Saya tengok dia belum touch lah yang price kat dalam V yang sebetul key level tu. Kalau kita lukis balik betul. Ni, kat line kat atas ni. Fail to return ni Paul. Fail to return, fail to return. Fail to return. Masa news di sini. Okay, korang faham korang tengok. Kalau dah pukul 2 news, contoh pukul 2 news, seminit sebelum news ataupun exactly pukul 2 ketika news, price mencanak naik, dia pergi incit-incit ataupun ragu-ragu naik, like kalau bahasa dia ancak-ancak naik, bahasa kat sini, dia pergi atas, meaning to say dia akan drop. Kalau dia pergi turun, incit-incit ataupun aku tak tahu bahasa dia, turun-turun ketika news, seminit sebelum ataupun exactly pukul 2 news, dia akan terbang. Boleh faham maksud saya? Boleh faham Jimmy? Dia nak, okay, orang faham, aku tak perlu explain. Incit-incit, okay, incit-incit bahasa Malaysia. Sorry. Okay, Nur Sakinah. Tengok sini Sakinah. So, saya dah mark key level dia. Usually news ni, dia akan bagi hint terlebih awal, which is terlalu akhir juga, not terlebih awal. Seminit sebelum, ataupun exactly masa news tu, kalau price dia macam incit-incit naik, dia akan drop. Kalau dia incit-incit drop, dia akan buy. Tetapi dengan SOP kita, di sini, masa tu, dekat tu, dia price tu incit-incit naik. Yang dah buy kat sini, happy. Di sini dah buy kan, which is tak price lagi, sebab tu dia break. Hingga yang kat H1. Incit-incit tu spike ke? Ulang incit-incit. Other words for incit-incit apa? See the gill.
Encik-encik ni macam dia nak macam macam tu. Tergedek-gedek, tergedek-gedek pun boleh. Sikit-sikit, macam tu lah, macam tu. Nak sikit-sikit, naik sikit-sikit, main-main. Yes, betul, main-main. Dia main-main naik, tak, dia tengok ni, shadow ni. Tak, naik. Bila tu saya dia akan drop. Tak turun, dia akan naik. Malu-malu, sigu-sigu. Okay, boleh faham? Okay, now kita dengan SOP kita, bukan tengok encik-encik je. SOP kita dah ada pricing gap tu kat sini. Semiren dengan tak? Semiren. Tengok balik, FOMC aku entry, korang tahu, aku account 100 pun boleh 2,000 dalam berapa minit. Ni, aku dapat price ni, aku tengok fresh, which is kat time frame X1 ada shadow panjang, F15 pun ada ingap. So, fail to return, then exactly dia touch ni, dia drop balik. Aku entry kat sini, pucuk. Pull up. Then dia drop. $280 plus. Siapa bagi kita? Easy tak? Boleh faham tak? Yang encik-encik tu nak tengok temp berapa? Saya recommend tengok M5 je. First, you cari key level, key area ni dari temp besar, pisahkan sampai M5 dan tengok encik-encik tu cuma tengok kat TF M5. Walau padu apa, saja tak encik-enciknya. Loris entry. This one is Loris entry. You can pull up full margin FM. Thank you. Full margin entry. Loris entry. This one is my favorite entry. Boleh tengok one more FMC sebelum ni. Bila? Saya tak pasti bila. Okay, saya akan contohkan news. Bukan yang FOMC tapi high impact punya USD news. Boleh? Boleh ya? Selain daripada news. Boleh, Jumaat lepas. Okay, boleh. Ini yang Jumaat lepas tu. Okay, fokus balik kat sini. Kita tengok, kita enjoy malam ni. Sorry guys, kalau korang sibuk, harap manfaat ilmu ni. Tengok kat sini, ini news. Saya ada post kat story saya, saya. Oh, betul-betul enjoy. Thank you, Paul. Saya cakap saya tak miss entry ke atas sebab saya miss croquet. Saya sibuk croquet. Ada tak korang baca kat IG saya? Ataupun kat Daily? But then, saya mampu entry kat pullback. Sebab SOP belum complete masa news. Nice. Jimmy follow me. Nice. Tengok kat sini. Aku tunggu jalan siap je. This 1, 2 is engulfed by, which is fell, disebab pecahkan. But then terjadi balik engulf cells. 1, 2, engulf cell, correct? Engulf fell. Aku tengokkan ketika news. Ini candle news ni. Dia drop ni news. Yes, okay, good. Aku buka balik F15. Tengok, ini news. Dia drop ke situ. Tengok kat candle apa ni. Dia reject, dia respect kan news tu. 1, 2, 8.5, exactly 8.5 dia reject ni, 8.5 dia drop. Ini contoh. Di sini terjadinya jalan engulf already. Ni kat dalam ni engulf kan. News kat sini pukul 8.20 dia reject dah. Dia fail to return. Sebab tu saya cakap lukis balik OHLC tu kalau guna subcoordinate. Fail to break, correct? OHLC tu fail to break, which is engulf tu dia fail to break, meaning to say dia akan drop. I mean, price tu tak minat nak buy. Seller minat. Ini ketika news. Pukul 8.30, pukul 8.25 candle reject lagi balik, candle sell timbul. Hadir. Exactly at 30, dia drop balik. Pump. Sebab dah reject engulf. Boleh faham? Aku nak korang follow. Faham? See? Okay. Ini news. Ada yang entry kat sini sebab dia tahu dia reject, dia tak lepas pun engulf ni. Sebab tu dia entry kat sini. Dia put up. Dia tahu news tu akan drop. Yes, it is drop. Korang cakap nangis bawah bantal. Bawah selimut korang nangis. Aku tak sempat nak entry. Nyesal aku sibuk croquet. Ini aku croquet. Aku sibuk nak croquet. Tetapi korang kena ingat balik.
Adakah complete sudah SOP kita? Which is pullback and breakout, pullback entry. This one consider breakout on, pullback on. Tak. Betul? Ada. Tapi saya cuba contohkan ke M1. M1 je cukup. M1 ni pun dah nampak pisah sangat. Yes, tak ada pullback, correct? Tak ada breakout, correct? Correct or not? Jawab saya. Tak ada set way. Yes, betul. Lagi. Saya nak tengok kefahaman korang. Okay, good. Balik pada pelajaran. This one is considered. Di sini betul. Di sini baru betul. Breakout. Pullback, set way. Pullback. Dan entry kat sini. Low risk entry. Nampak? Baru complete SOP. Nampak kat sini. 1, 2, engulf. Ni. Engulf kat M15 ni. Ambil. Kat H1 first. There. 1. Saya mark vertical line kat engulf tu M15. Saya buka balik dalam zone tu, saya tengok balik mana V. Ada ke tak V kat situ? Ni, kat sini. Breakout. Ada. Tengok balik candle apa? 1, 2, engulf. Correct? Breakout. Kalau korang nak tengok breakout dia nice. Aku tak perlu adjust pun ke M5 sebab adjust sikit je. Tu. V juga. Which is there. Not here. Tak ada. Move kat depan. Buka balik candlestick. Breakout. Sideway, pullback, entry. Sideway is your confirmation sebelum dia akan terjun bebas. Sideway is a confirmation then pullback reject. Zero float brother. Zero float. Tak nak full margin ke? Aku pun tak tahulah. Bentuk engulf ke tak ni? Yes, it is bentuk engulf sell. Dan pullback entry. Itulah. Nampak? Nampak tak? Faham ke tak yang lain? Faham? Faham. Boleh nampak? Dengan adanya SOP, trade kita teratur dengan jalannya. Easy as fuck. Yes, Afzal. Faham, Syazwan. Nice, Syazwan. 1 Ogos ada FOMC. Suka sangat si Paul ni dengan FOMC. Memang. 1 Ogos, betul? Ogos ni bulan berapa? Bulan Ogos. 8. Check saya, saya check. Don Jones, KLSE. Benda ni boleh pakai kat semua chat ke? Boleh? Boleh, semua cat boleh. Semua cat. Tapi aku suka gold sebab dia lebih jinak. Dia jinak. Yes, dia jinak. As long as you faham behavior every pay. Kalau behavior pay lain saya tak faham sangat. Some saya tak faham. Saya susah nak fahamkan. Betul, benda tu boleh. Boleh. Benda ni boleh je. Kalau korang suka main pay banyak, boleh. First time jumpa Orange kata suka news, excited sikit. Sorry disturb cikgu. No need cakap yang discount price. Okay, leave it. Discount price ni cukup kat M5, M1 kita guna OHLC. Itulah discount price sebenar. Kita guna OHLC. Kalau you kat M1, kat H1 tak ada discount price. Sebab tu korang floating, betul. Kalau you M5 you dapat precise, which is discount price. Correct or not, Lukman? Okay. Okay, nice, thank you. Berbalik kepada Paul punya. Paul tadi cakap ada show. Paul cakap ada FOMC pada tak sampai lah Paul. I don't know, tak sampai. Mungkin ni. Tak. Or you boleh, here. FOMC pukul berapa Paul? Boleh refer balik pukul berapa Paul? Ini ke Paul? 1 Ogos pukul 17. Ini ya Paul? Betul ke Paul? Correct me Paul. Okay, good.
First thing first, SOP kita. Okay. Ini apa, Paul? Paul, ini apa? Buat tu hati-hati, Paul. Ini ingat Paul. Paul, ingat Paul. Dia reject terbang dia terus, Paul. Paul, nampak tak, Paul? Pergerakan ini disebabkan apa, Paul? Boleh jawab? Disebabkan satu inggaf can change your life. Trust me. Orang dah jawab sendiri. Aku tak jawab. Korang jawab. Kalau salah, korang punya pasal lah. Tak tahu. Ni nampak sangat jelas. Itulah. Sideways lagi. Itulah aku cakap. Sideways is your confirmation. Sideways is your confirmation. Mana dia? Hilang. Tengok balik. Tengok balik dashboard. Sideways. Pull back pump. Nak pisah sangat kan? Kalau korang nak pisah sangat. Ni inggaf juga kan? Inggaf. Di dalam inggaf. Kita cari inggaf. Kita buka A15. Harap-harap sampai. Kita doa-doa. Ramai-ramai. Kita inggaf tetap tu. Yes, ini inggaf kawasan sana. Betul? Ambillah kawasan ke. Kalau korang nak pisah lagi, takut lari ke apa tu. Baik, kita check balik. Try balik. Kalau dia sampai, syukur. Kalau tak, tak apa. Okay, kat dalam tu. Wait, I think ada plotting ni kalau kita macam ni. Which is price kat bawah ni, sometimes dia tak boleh pergi. Taklah plotting, see ni, line ni. Nampak? Korang nampak tak? Lepas ni profit nak buy and book tiket fly jumpa cikgu lah. Nice. Okay, jumpa saya kat sini. Saya ambil guna, saya ni pemandu Grab sebenarnya. Saya boleh bawa aku mana-mana. Brunei tak ada Grab. Wow, look market. Dah nampak? Nampak amazing. Thank you, Paul. Thank you so much. Kalau X trend line. Okay, ni dah. Ini. Saya lupa cakap. So, kalau yang X trend line Paul dulu tu, macam mana pun nak? Okay. Kalau X ni, okay. Saya cuba jawab ya satu persatu. Apa peranan trend line ni? Ni. Trend line, nampak tak bahasa dia? Trend line. Trend line. Bahasa Melayu dia apa? Trend line ni trend, arah, line, garisan. Adakah ianya untuk entry? Tak. Trend line tidak boleh digunakan untuk entry. Sebab tu saya cakap ada beza sikit lah ilmu saya dengan Paul. Ini yang saya cuba simpelkan, sesimpelkan. Paul bukan ajar salah, tak. Tapi Paul cuba nak korang fikir. Paul jenisnya nak korang berfikir. Untuk tahu trend, betul? Untuk tahu market mover, lurus ke tak. Saya tak pernah pun sentuh X ke trend line mana untuk entry. Jangan sesekali guna. Sebab student sebelum ni cakap, cikgu macam mana trend line ni saya dah plot betul-betul tapi dia tembus. Tapi dia berlebih sikit. Tak exactly reject. Tapi dia break up. Banyak tapi dia. Okay? Sebab tu saya tak pernah pun ajar student saya guna trend line ni untuk entry. Itu yang saya boleh jawab tiba-tiba pasal inggaf. Itulah. Sebenarnya pergerakannya ada inggaf. Bukan untuk entry trend line ni. Bukan sesekali untuk entry. Sebab trend line ni kita nak tahu je pergerakan. Itu je saya gunakan. Jujur saya jujur. Jujurlah padaku. Jujur. Trend line saya tak guna lagi. Bukan untuk entry. Jujur lagi. Trend line ni bukan untuk entry. Okay? Disebabkan apa? Sometimes dia respect trend line tu. Dia reject trend line tu cun-cun. Bila kau sambung lirik si Degil. Si Degil suka.
Adik-beradik sama kaki karok ni. Astaga, karaoke adik-beradik sama je perangai. Okey. Trendline ni bukan untuk entry. Okey? Trendline bukan untuk entry. Faham? Sebab tu, sometimes dia respect trendline tu. Sebab apa dia respect trendline tu? Sebab adanya key level berdekatan dengan trendline. Okay, ini saya tak nak explain. Saya tak nak tengok future market first untuk korang. And then, cikgu ada signal tak? Itu saya tak suka. Saya bukan jenis yang macam tu. Okay, later ya, Abzim. Okay, trendline ni, kalau dia cun-cun reject pun dia respect. Sebabkan ada trendline. Sebabkan ada key level dan key. Itulah punca dia sebenar. Okay, korang dah nampak. Paul, harap saya dapat puaskan hati. Saya dah jawab soalan you tentang A4MC. Kalau korang tengok balik M5, which is here. Nak pisah sangat ni. M5 balik. Tengok kat sini. Kenapa terjadinya shadow panjang ni? Dia incik-incik nak turunkan. Meaning to say, dia nak terbang. For example like that. You get me, Paul? Ni. Dia incik-incik nak turun. Bukan dia nak terjun. Sometimes, sometimes dia memang nak terbang macam tu. Respect. Kena respect big time frame. Yes, sir. Alright, sir. Roger, sir. Okay. Ada lagi aku pernah jumpa. Nak kongsi satu lagi lah. Satu je lagi. Contoh-contoh entry ni. Aku pernah entry. Sorry, sini hujan, guru. Peranjat boboy. Sorry ya guys, sini hujan. Di sini Engulf. Engulf fail, correct? Buy, fail. Correct or not? Reject. Fail to return. Fail to return. Fail to return. Tanda-tanda dia nak aga this price. Nak approach. Okay, tengok perhatikan kat sini. Foto. Perhatikan kat sini. Ini candle buy. Ada yang buy, dia mencanak naik. Bukan bererti mencanak naik, dia nak terbang jauh. Tak ingat dunia. Sometimes dia mencanak naik, nak ambil order tu secepat mungkin, nak TP buy secepat mungkin. Macam tu behavior. Chart. Saya plot ni, saya ambil ni. Hinggap kan, hinggap fail kan, korang cakap reversal. 15. Tengok, ini yang doji korang respect sangat kan? Tak, it is hinggap actually. Correct or not? Ambil balik. Buka lagi M5. Tengok kat dalam. Ada potassium dulu. Ada. Breakout. Continuation breakout. Berbalik-balik kan. Benda ni terjadi happen. Benda ni always happen. Always happen. Continuation breakout. Manipulate korang. Boleh jadi manipulate. Boleh jadi tak manipulate. See. Tengok balik kat line ni. M15. Tengok. Perhatikan yang ni. Terlalu banyak shadow terjadi. Kenapa? Disebabkan kat dalam ni ada shadow panjang. Perhatikan balik shadow panjang ni. Pendek dan panjang. Pendek sebelah ni, panjang sebelah ni. Aku buka balik M5. Buka balik M5. Tengok shadow tu. This time, you guys kena follow rules of OHLC. Kat dalam ni. Sebab tu hati-hati, kalau tu bisa PO pun boleh kat sini. Sometimes dia touch itu. Sometimes touch. Yes, ada kat balik sana. Tapi kat kecil yang tersembunyi korang tak perasan. Betul ke tak? Kalau aku lukis balik ada ke tak Korang ingat-ingat balik yang aku lukis dari awal pelajaran hari ini. Ada kan Ya ada. Betul. See? Dia reject sekali je. Dan dia tak approach. Ni dia pilih korang. Dia nak buy ni, sambung balik buy. Tak. Tunggu masa je nak terjun. Korang pandai-pandai lah adjust MM korang. Boleh faham? 10:56. Wow. Berapa jam? Sorry, lebih masa. Tak apa, halal. Kelas pun dah A to Z. More than A to Z. Ada A+, B+. Nampak korang pun faham. Syukur. Okay guys. Before aku tutup kelas malam ni, ada tak soalan yang mengelirukan so far
Dari awal sampai akhir. Just kasih full AAA ni, bateri kau bagi aku. Everyday kau bagi. Bateri everyday ke? Okay, cantik Awi. Izzuddin faham. Yang lain? Saya nak semua jawab faham. Kalau tak faham, saya tak tutup. Sampai esok pun saya tutup. Ngam cikgu love-love dia. Saya ni love-love. Saya kena buat dulu. Lepas tu, boleh tanya balik. Tak boleh. Okay. Sekarang. Faham and thank you cikgu. You're welcome Nur Sakina. Alhamdulillah. Alhamdulillah Afzal. Now you dah nampak. Sayang bah sama cikgu. Sayang sama kamu juga. Nanti dah track saya tag cikgu dekat story ya. Boleh? Silakan. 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 Homework cikgu. Okay, homework. Homework. Backtest. Homework korang adalah backtest. Buat journal korang. Aku tak kisah berapa ratus pun korang nak buat. Trust me, kalau korang sampai 100 tak ketawa, aku tak tahu dah kenapa. Maybe korang kena pergi jumpa doktor. Something wrong with you guys kalau korang tak gelak. Benda ni kalau fail pun, aku tak pastilah kalau fail. Kalau fail pun korang mungkin reflect kat diri orang, tanya diri korang first. Sebelum korang tanya aku, korang tanya diri korang, ada apakah silap korang sebelum ni? Tak follow SOP mungkin. Journal macam mana cikgu? You buat screenshot. For example, aku dah mark ni, aku buat journal. Okay, screenshot pertama. Okay, kat time frame H1 first. Buat 1. M15 korang precise kan? Buat 1.1. M5, 1.3. 1.2. Boleh faham? Aku teringat masa aku gelak dulu bos. Itulah. Okay, dah boleh faham journal korang. Itulah journal korang yang korang nak buat. Kenapa pentingnya journal ni? Kena backtest, screenshot. Korang akan lebih tajam mata korang sampai korang dapat subconscious mind. Okay, separaminda sadar ni, aku nak kongsi sedikit. Separaminda sadar, kalau korang dah sampai, mata korang dah tajam, korang tengok cat ni, korang dah faham. Korang dah tahu apa nak buat. Risk and reward korang. Korang akan terjumpa signature entry korang. Korang akan jumpa macam mana nak control risk reward korang, emosi korang, macam mana korang boleh belajar disiplin by disiplin dengan adanya backtest ni. Trust me. Sampai 100, 300, kalau tak sampai 1000, memang akan ada perbezaan diri korang. Yes, benda tu simple nak dicakapkan, tapi sebenarnya susah nak dibuat. Bila jumpa mana yang licin-licin. Okay. So, any question before I close our class tonight? Senyum lebar dan ni cikgu, mimpi indah lepas belajar ni. Itulah, aku dulu jumpa barang ni, aku tak tidur 2 hari. Betul, sebab aku kaji. Sebab excited sangat. Berijab guru hatta, berijab. Syazwan ni orang Brunei ke? Syazwan, dia orang Brunei ke? Hihi, kau gelak je Syazwan. Siapa nama kau, Syazwan? Wait. Yes, cikgu. Wait. Syazwan, boleh aku tahu kau punya daily? Apa? Telegram kau punya nama apa, Syazwan? Syazwan. Sini hujan lebat juga, OKL juga. Syazwan, what's your... Wan Syazwan. Wan Syazwan. Syazwan Teli. Wait, you ada dalam group tak? Wan. Oh, I see. Syazwan here. Alright. Yes, Syazwan. Dah masuk. Syazwan, you tinggal kat mana, Syazwan? May I know your full name, Syazwan? Syazwan. What's your IG, Syazwan? Boleh text private saya. Kalau malu nak share. Muhammad Syazwan, your IG? Oh, tak perasan ada orang Brunei. Wih, Didi. Usul mulai. Diam-diam mulai.
Okay, Syazwan. Actually, saya tak ambil orang Brunei lagi dah. Tapi tak apa. Syazwan, you punya DP itu yang baju oranye dengan kau punya bini. Betul? Betul? Ya, yeah. Okay. Saya tak pernah tengok muka kau. InsyaAllah, mungkin kau tak pernah tengok muka aku. Pernah tak tengok muka Gulliver? Pernah ke tak? Ini soalan bonus. Alhamdulillah, ada orang Brunei juga. Tak pernah. Okay, pun memang tak pernah. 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 Oh, Haris memang pernah. Okay, yang lain. Syazwan pernah tengok tak? Saya born in Brunei. Oh, you born in Brunei. Aku born kat Timor Leste. Belum pernah terkejut juga. Rupanya cikgu orang Brunei. Now you know, brother. Thank you, Syazwan. Thank you. Siapa itu you kat Gulliver ni? Boleh tahu? Orang Brunei juga ke ataupun macam ni? Okay, it's okay lah. Syaz. Okay, so far, Alhamdulillah. Thank you so much, everyone. Thank you so much for tonight. Thank you for your time. Thank you juga. Cikgu nanti selfie lah untuk selesai cikgu ni. Tak nak. Tak nak. Nanti korang lari. Lari pergi jamban, muntah tengok muka tu. Okay, thank you untuk malam ni. Thank you. Harap ilmu semua sampai. Thank you, bos. My KL Roger nanti insyaAllah. I will turun KL bulan 10 ni. Nak jumpa student insyaAllah. Okay. So yang lain, thank you so much. Mungkin ada yang keluar dari live ni. Mungkin sebab hujan. Ada yang cakap ada yang hujan. Okay, tak apa. Video ni saya akan kongsi. Ataupun Haris ada record kan? Teli Chu, yes. Your name is my Teli. Teli Chu yang your name, yes. Okay. Haris, yes. Boleh nanti kongsi kat dalam grup. Okay guys, tujuan grup saya ciptakan, actually saya tak nak ada grup support. But then grup ni adalah untuk korang sesama sendiri, belajar sesama sendiri. Korang kaji, korang belajar sesama sendiri, okay? Korang share kefahaman korang, kongsi kefahaman korang, mapping korang, bantu sesama sendiri, okay? Saya minta maaf, saya jujur minta maaf, saya jenisnya orang yang baik komitmen, sibuk. Saya banyak hal nak settle. Sometimes saya tak ada masa nak balas teks sebab terlalu ramai. Harap korang faham dan harap yang steady tu boleh bantu yang lemah tu. Okay? Okay, e-book tu yes, saya akan bagi dalam grup. Mohon korang stay kat dalam grup tu. Tak boleh share kat lain-lain mana orang. But then, notes tu tak cukup actually. Sebab tu saya kena bagi dulu ilmu dan baru korang dapat tengok notes. Notes tu tak complete actually. Tak berapa complete macam apa yang saya explain. Tapi boleh refer balik kat notes tu. Okay? Kalau korang nak tambah notes tu boleh. Kalau ada gap macam hari ni macam mana, leave it lah, tunggulah. Afzal, tunggu cerita tu siap dulu. Aku suka jalan ni siap dulu. Kalau tak ada jalan, tak ialah nak buat entry. Sebab tu nanti timbul teknik berharap ni. Okay? Okay, thank you so much. Thank you. Okay, saya sudahi. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh semuanya. Semoga bermanfaat. Goodbye Paul. Goodbye. Thank you so much. Hore-hore lah korang. Thank you. Take care. Yes, I will. You too. Love. Love sajalah Syaris ni. Okay, love. Thank you. I love you guys. Thank you so much. Yes, thank you. InsyaAllah nanti kita jumpa. InsyaAllah. KL. Thank you. Jangan lupa ya, share kat grup. Lepas ni saya masukkan yang belum masuk lagi. Okay, thank you. Mohon halalkan. Yes, saya halalkan 100%. So, saya nak lihat feedback korang lah. Ada korang PM. Okay, you guys can PM me lah one by one. I nak tengok the feedback. Okay? Feedback for tonight.
tonight ke ataupun esok korang bagi saya feedback. Saya nak tengok feedback dari korang. Okay? Yes, saya redakan. Semuanya datang daripada yang atas. Thank you so much semua. Thank you. Okay, saya tutup sekarang. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.